ni insyaAllah akan ada perkongsian ataupun uh, atas, atas terima kasih jugalah atas uh, PR Director untuk mungkin akan ada special location untuk tuan-tuan semua insyaAllah Tak okay, lima uh, lagi, tak lima PIPO Alright Ya, saya ada dekat chat ni ada yang tak dengar suara saya. Okey, saya boleh tolonglah. Alright. One of the investments you Alright. Macam ni, alah jangan Ya, ingat. So, apa khabar betul? Selas inilah masih setia bersama kami. Insya-Allah. Yeah, okay, right. Come, that... so uh, bertemu masa lagi saya menjemput. Cik Nur terima atau dikenali sebagai Zam untuk mulakan sesi kita pada malam ini insyaAllah. Sekian, silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, suara saya jelas tak semua tuan-tuan? Dengar tak? Okay, uh, terima kasih kerana bersama dengan saya sebab ada yang saya dah kenal dalam ni. Apa khabar Cik Hafiz kita? Apa khabar Cik Arun Arun Ar Rashid? Uh, ramai juga lain saya kenal uh, dalam ni. Uh, Profesor Dr. Peter. <laughs> Long time no see Dr. Peter. Lama betul lah tak jumpa. Aduh, rindu lah Dr. Peter ada, Dr. Aznil, Aduh, Encik Amzah. Apa khabar Encik Amzah kita? Aduh, dekat mana? Dekat Johor ke? Dekat Singapura Encik Amzah? Uh, Encik Nazril, okay, Encik Azri, Aduh, Puan Syahidan. ini semua orang-orang yang saya kenal lah. Saya pernah jumpa ni. Pernah pernah jumpa saya ataupun kebanyakan ni pernah, pernah jadi pemegang saham lah. So siapa sini yang dah pernah yang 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 pegang saham Uncle Zam ke mungkin MRIBC ke Gobel Shopper ke ada siapa-siapa lagi Oh Cik Amza kat Singapura Allah Akbar kat Singapura lagi bila kau nak balik Tu Amza Alright, Cik Rajen ya Allah Cik Rajen kita punya kenangan kita pergi sampai ke Mongolia Dalam ni ada seorang rakan saya Cik Rajen Uh, daripada kawan jadi pemegang saham sampai saya dengan dia pun pergi bersama ke Mongolia untuk tengok projek lembu. Uh, kita punya kenangan lah, uh, kenangan manis tu. Uh, right? So Alhamdulillah uh, ramai juga hari ni. Okay. Okay. Semuanya uh, meletakkan nama saja. Mungkin uh, kerana mungkin uh, masih. Semua ada, ada, yang kat rumah atau kat tempat kerja eh semua. Uh -huh. Eh, semuanya kat rumah ke kat um tempat kerja ni? Saya kat tempat kerja. Ha, kau lain kau kau <laughs> hari-hari kerja. Kau tak tahu cuti kau tu. Kan? Ha, nak jadi nak jadi nak jadi jutawan, maklumlah kan Cik Aizat kita ni kan. <laughs> kau jangan kau jangan risau Zat insya-Allah. IPO je kau jadi jutawan insya-Allah. <laughs> Ada yang kuarantin ya Allah siapa tu? Cik Akram. Kuarantin kenapa? Mudah-mudahan Cik Akram sehat. Puan Halimah, Encik Muhammad Halil. Khabar eh Kang? Ya Allah. Okey ada juga kenal kat sini ya. Encik Abdul, Encik Muhammad Halim. Encik Muhammad Halil ni, uh, saya jumpa dia kat hotel juga datang eh. Halil eh. Alright. So lagi ramai juga lah kat sini. Hawari, Encik Tukiran. Uh, okay. Selamat malam semualah. Saya doakan semuanya sihatlah. lah. Panjang umur murah rezekinya. Jadi hari ni, uh, saya sebenarnya nak ceritakan Sebenarnya dua hari lepas saya ada buat satu mesyuarat bersama dengan company secretary sebab untuk pengetahuan you apa yang saya sedang kongsikan dan akan kongsikan adalah semuanya tentang misi saya untuk senaraikan syarikat ke pasaran saham. jadi saya ada satu misi kenapa saya berniaga sebab saya rasa saya nak senaraikan syarikat tu di pasaran saham. Itu saya punya ultimate target. Jadi saya harap you all harap jelas dan faham kenapa Cik Izam berniaga? Sebab dia dia berniaga, dia nak masukkan syarikat dia ke pasaran saham. Lepas tu, saham dia boleh dicairkan, boleh dijual beli apa semua sebab syarikat yang ada dekat Bursa Malaysia kalau 10 IPO boleh katakan nah, cuba you namakan satu IPO syarikat Melayu tahun ni ataupun ni. dua lah dua ada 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 Tahun ni ada syarikat Melayu IPO? Ada. Kalau ada satu syarikat Melayu. Tahun ni, tahun lepas ada tak syarikat Melayu? Ada ya? Mungkin boleh bantu-bantu saya. Dekat tak ada yang tadi. Oh, try. try, lah <laughs> Apa apa company IPO tahun ni? Ramsol, Ramser, lagi apa? Teladan Cina. Ah, cuba try. Pekat, pekat bukan. Nama je pekat. <laughs> Yenhe, Sitos, uh, bukan. DIY bukan. So jadi, okay. So fresh from belum lagi lah sayang. Fresh, fresh from, uh, fresh from, uh, fresh farm uh, uh, pun. Tapi fresh. Fresh. Jadi syarikat dia. Um, hello so kita tak nak dengan you tak apalah kita tak payah cerita benda tu lah cuma siapa yang saya nak sharekan dengan you adalah uh, bagaimana pre IPO ni boleh uh, berikan keuntungan kepada kita baik kepada founder dan juga pemegang saham sebab tu saya punya misi kalau misalnya ada di kalangan pelabur-pelabur yang sekarang ni mungkin nak rasa untung uh, nak rasa untung 100% 200% uh, dan apa yang saya nak share dengan you sebenarnya siapa-siapa yang invest dengan saya Uh, untuk hotel, kalau contoh kita IPO yang invest dengan saya 2 tahun, 3 tahun lepas insyaAllah IPO nanti dia akan jadi suku jutawan, setengah jutawan ataupun jutawan uh, sebenarnya siapa yang bersama dengan saya awal sebab uh, dekat dalam ni ada tak yang invest untuk hotel uh, lebih daripada setahun dengan saya, ada? setahun ke 2 tahun ke ada tak? yang dah, dia dah pegang share tu setahun, 2 tahun, ada tak? Okay. boleh? ada tak ada? tak ada ke? semua orang baru ke ni? tak tak, ada Encik uh, Cik Harun Encik Harun Arashid ah, Mr. Yang, Mr. Yang, dah, yang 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 <laughs> series A ah, okey siapa yang series A yang ada co-founder round ke ada kalau yang ada tak yang sampai dah 2 tahun ke ada tak saya nak tahu kat sini yang dah 2 tahun ah, 2 tahun encik. kalau ada yang 2 tahun ada encik ah, Karim ah yes Mr yeah. Rajel so siapa yang ada share yang dah 2 tahun ataupun 3 tahun nanti boleh check dengan Cik Aizat confirmkan berapakah jumlah saham you ada dan didarabkan dengan harga semasa, harga-harga semasa, you akan nampak sebenarnya kalau pelaburan you dulu RM50,000, sekarang dah bukan nilai RM50,000 sebenarnya. Ada yang RM100,000, ada yang RM200,000, maksudnya dia punya nilai itu dah berubah. Ada salah seorang pemegang saham saya, itu hari Cik Jelani Aizat eh, berapa Zat dia invest? Dia invest Sekarang seratus Seratus ribu Sekarang berapa? Boleh cakap ke? Cakap je, cakap je, tak apa. Satu point Satu point something lah Satu juta satu something tak. dia, dia paling awal Paling awal Dia kenal saya 15 tahun lepas Karim Bunyamin ani. Karim Bunyamin Dia ikut saya masih Ketika saya buat hotel lagi Terima kasih kerana kepercayaan Sebab pada saya yang paling mahal Dalam dalam dunia hari ini adalah Kepercayaan apa yang saya rasa saya nak buat adalah saya nak pastikan kepercayaan yang you berikan kepada saya. Saya tak nak benda tu sia-sia. Saya nak benda tu biarlah sampai hujung sampaikan yang mana kita boleh berjaya IPO nanti. Alright. So jadi sebenarnya dalam konsep pre IPO ni dia macam mana you lihat a uh, Sitos punya pegangan saham. Jadi baru-baru ni Sitos disenaraikan dekat pasaran saham. Jadi semua orang apply. Jadi saya tahu sebab you all apply saham Sitos tapi tak ramai yang dapat saham Sitos tu uh, dengan jumlah yang banyak. Walaupun you letak duit RM100,000 pun, you letak duit RM200,000 pun, you tak dapat saham saham Sitos tu banyak. Betul ke tidak? Ramai. Betul ya. tidak? Saya dengar ramai tau yang mohon. Yes, ramai Ah, ha, ya. ada Moon, Nafib ada Moon ke? Ah, ha, Cik Sophie alah dapat juga 12000 unit. Okeylah tu dapat untung dekat 6000. <laughs> Cik okay. Sophie. Cik Sophie mohon berapa banyak Cik Sophie? Kalau boleh kongsikan. Ah, ha, Cik Sophie mohon 40000 dapat 12000 ya. Ah, ha, maksudnya macam gitulah. Saya yang, tak dapat saham sitos. Ah, ha, okey okey okey. Yang tak. call saya Cik Zam, dia letak 500000 dapat Ringgit. Ha, RM500000 dapat 30000 je. Oh okeylah tapi itulah maksudnya sebenarnya uh, cara untuk dapatkan IPO tadi adalah melalui private placement sebenarnya tuan-tuan. Kalau you all faham perkataan private placement, you kenal founder dia, you boleh dapat peruntukan saham tu special. Jadi kepada yang ada bersama dengan saya malam ni, okay, yang mana ada bersama dengan saya malam ni, kalaulah ditakdirkan kita berjaya IPO nanti, Okay, you just call saya lah. Hello Cik Zam, saya Ali ZPC Cik Zam. Cik Zam tak ingat ke? Cik Zam saya yang belanja dulu air, air kelapa dulu. <laughs> jadi jadi uh, insya insyaAllah masa IPO tu nanti sebab masa IPO dia punya nilai berbeza. You boleh beli dalam 10,000 unit, 100,000 unit. You boleh. You boleh decide macam itu. Tapi untuk pre-IPO, uh, SC sudah mengeluarkan satu undang-undang yang baru untuk unpublic, unlisted public listed company, undang-undang baru yang dikeluarkan oleh SC adalah dia perlu pastikan jumlah minima pelaburan adalah 250,000. Itu bukan saya buat. Itu dibuat oleh Suranjaya, Syar Suranjaya Security menetapkan 250,000 adalah jumlah minimum untuk mana-mana uh, pelabur yang melabur dalam syarikat unlisted entity, public listed entity. Eh, uh, unlisted public uh, hmm. apa? Uh, public Limited Company eh, Alright So jadi uh, Okay So uh, yang 50 case Untuk pengetahuan awak Semua uh, Prospek ataupun Inform memo Kita dah hantar kepada SC uh, Kita dah hantar ke SC Just untuk dia punya record Dan sebenarnya Kita punya equity fundraising ni Macam contoh You bagi RM50,000 You akan dapat sijil saham So dia punya exercise tu Adalah Okay syarikat saya punya Duit you punya Okay kena faham eh Okay you ada duit tak, saya ada syarikat. So, duit you, kita bertukar tangan. Okay, you bagi duit. Okay, untuk syarikat. You dapat apa? Saham. So, dia punya exercise tu adalah dipanggil sebagai equity fund exercise. Maksudnya, dia adalah pertukaran sah saham. Sebab tu, bila you pergi bank, you kena sebut, saya nak pergi increase of paid up capital. Eh, duit ni untuk apa? Duit ni untuk masukkan paid up capital. Ataupun you kata duit ni untuk investment, untuk saya punya share. Sebab duit yang you masuk, you akan dapat sijil saham. Sebab tu syarat dia nak mengatakan you pemegang saham dalam syarikat TRWFC ataupun Angkazam ataupun hotel, you mesti dapat sijil saham tu. Sebab sijil saham tu barulah you dikatakan sebagai pemegang saham. Selagi tak dapat sijil saham, you bukan pemegang saham. So jadi saya tanya sini, ada tak yang dah dapat sijil saham? Ada? Ada ya? Eh? Dah dapat sijil lah. Eh? Okey, dah ada yang dapat. Ada THW. Rajen. Rajen, dah berapa kali dapat sijil saham, Rajen? Rajen, dah berapa kali dapat sijil? Ada tak sini yang dah dapat sijil saham lebih daripada satu kali? Ada. Ada, ya? Eh? Azri, dah berapa kali? Syah dapat dua kali, ya? okey. sepatutnya you akan dapat sijil saham tu, dia berkali-kali tau. Uh, sepatutnya you, Kalau contoh You dapat uh, TRWFC Okay Siapa yang dah dapat Sebelum ni Dia akan dapat lagi Dalam masa tahun ni Dia akan dapat dua kali Maksudnya Dia, dia setahun tu Kena dapat dalam Satu dua kali Okay uh, Dia akan dapat dua kali Macam Arizal dah dapat dua kali Yes uh, Dua kali Dia maksudnya Yang you dapat tu adalah Bonus share Okay uh, Jadi Cik Isam Kenapa sijil saham saya bertambah eh? Okay Saham you bertambah Sebab adanya bonus share Dan juga split share jumlah saham itu akan terus bertambah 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 sampai IPO nanti. Jumlah itu akan terus bertambah. Sebab tu siapa yang awal dengan saya dulu, yang mana dia ambil co-founder ataupun uh, series A, uh, jadi yang mana yang bila belakang masuk, yang belakang tadi tu dia akan bagi bonus share kepada yang awal tu. Sebab tu saya lebih suka yang siapa-siapa yang awal memang dia akan dapat kelebihan tadi tu. Sebab tu siapa yang faham pre-IPO, dia akan nampak Uh, PIPO tu Yang awal tu Yang sebenarnya paling bagus Tapi uh, Apa yang saya nak katakan Selagi sebelum IPO Masih lagi okay Sebab You masuk sebelum IPO Cuma dalam Dalam sebelum IPO tu kan Ada banyak phase kan Ada banyak fasa kat situ Kenapa masuk tahun lepas USB masih ada? Uh, uh, ya, Yang mana yang baru masuk Setahun ke apa Sebab dia proses uh, Kita masalah sekarang ni You kena faham PKP Uh, PKP semua Kepada kerajaan kerja kat rumah apa semua tapi kita dah submit nama you all dah reserve kan you all jangan risau. Ah uh, CJLU dah tengah tunggu masa je eh. Uh, ada juga yang baru dapat. Saya saya dimaklumkan ada juga yang baru dapat. Azad betul tak? Yes, betul. Uh, yang baru dapat ni yang mana belum dapat nanti boleh semak nama dengan Cik Aizat. Pas, pastikan confirmkan bila boleh dapat. eh. Alright. You all jangan risau. Okay, yang mana belum dapat ah uh, Cik Amza belum sempat ambil. Yes. Uh, you guys Singapore memanglah belum. Cik Hamzah kita. Okay, right. Ada, sijil masih ada. Okay, you jangan risau. Sijil you all semua akan dapat. Semua akan dapat. Mesti kena ambil sijil eh. Kena. Tolong dan sijil yang you dapat tadi tu, mesti kena potong. Dia ada bahagian keratan. Keratan tu kena hantar balik. Okay, keratan tu kena hantar balik kepada uh, kepada Cik Aizal atau tu untuk kita punya record and filing lah. Okay, kita untuk record dan filing. Okey nak top up share okey so semua nanti sebab insyaallah saya akan kongsikan dulu apakah plan kita ni sebab mungkin ada yang pertama kali kat sini ada contoh sijil air ridwan Asyad tak dapat lagi sijil okey eh alright so jadi uh, izinkan saya untuk tunjukkan beberapa video okey so saya ni sebenarnya percaya kepada apa benda yang kita rancang apa benda yang kita plan everything happen twice maksudnya semua perkara itu berlaku dua kali pertama di dalam minda kita dan keduanya adalah reality maksudnya maksudnya pertama sekali adalah dia akan berlaku dekat dalam minda maksudnya apa yang saya bayangkan dia akan melalui proses yang mana dia akhirnya akan menjadi reality okey maksudnya everything happen twice maksudnya satu kali berlaku dekat minda kita second tu adalah reality dan uh, saya terus terang untuk memberitahu kepada you all saya ada Zam Burger iaitu di bawah Angka Zam Holding Berhad. Kita ada MRIVC, kita ada Global Shopper, kita ada TWFC. Alright. Jadi ini semua adalah di bawah yang saya uruskan lah. Jadi hari ini sebenarnya yang paling laju berkembang dalam banyak-banyak tu, kita kita punya bisnes beras berjalan. Bisnes burger kita berjalan. Kita punya kilang dekat Subang walaupun tak dapat supply kepada airline, kita masih lagi berjalan. Maksudnya ada lagi bisnes sebab kita buat burger dan lepas ni kita ada plan lagi untuk buat uh, apa ladang ternakan arnab insyaallah terbesar di Malaysia. Uh, saya tak nak cerita tu dulu. Ada ada banyak benda besar yang sebenarnya kita akan buat. Tapi apa yang saya nak sharekan dulu adalah bagaimana kita nak buat untuk uh, kita punya hot, Saya nak dankan satu dulu. Saya nak provekan yang mana you all boleh profit ataupun boleh meraih keuntungan Maksudnya orang-orang yang lain dia nak mohon saham, dia orang kena mohon public. Tapi you all tak payah mohon sebab you all dah ada saham sebelum sebelum IPO tu. Ha jadi kat sini eh, alright. Jadi saya nak tunjukkan you satu video iaitu video ni berkenaan dengan Jema. Saya dah main video ni ulang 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 tapi apa yang saya beritahu saya nak beritahu you all adalah Jema dia dah plan dah 10 tahun ke depan, 15 tahun ke depan yang dia tu akan berjaya menyenaraikan syarikat dia di IPO. Jadi video ni diambil pada tahun 1999. Jadi kita tengok video ni insyaAllah. Boleh Zat? Boleh. Ya. kita tengok video ni. Zat uh, nampak tak? Belum lagi. Sekarang? Okey nampak slide Cik Okay Zam. Okey sekarang nampak eh. Saya main video eh. Alright. Okay. Okay. 我想把大家请过来，跟大家共同探讨以后至少五年、十年我们要做的事情。那么阿里巴巴，我们将做成怎么样？我想，从黄页的时候我就提过，黄页所要瞄准的对象不是国内站，而是国际站。我们所所有的竞争对手不在于中国，而在于美国的硅谷。如果说第一，我们把阿里巴巴定位，就把它作为国际站点。 我们不要把它定手是国内战略。第二个呢，我想就是我们学会硅谷的那种拼劲。如果说我们是早上八点钟下班，五点钟五点八点钟上班，五点钟下班，这个不是搞高科技啊，这个绝对不是我们阿里巴巴这种职工。如果说我们有这种精神，反正我上班了就是八点钟上班，五点钟下班了，OK，赶紧去其他地。方。 人家美国人强就强的硬件，强就强的系统集成这方面确实比你高。但是玩信息玩软的，中国人脑袋绝不比你差。我们在座的所有的人的脑袋绝不比你差。这就是我们敢跟美国人斗劲，我们绝对敢斗。如果我们是好的 team，好的团队，我们自己我们自己知道我们想做什么，我们想干些什么的时候，我相信我们是可以,以一挡一挡手。 我们能够赢政府机构，我们能够赢其他很多的民营企业、大的中企业的时候，肯定是我们的精神、我们的意识、我们的创新概念以及我们拼劲才能去斗。否则的话，跟他们没什么区别了。谁都知道，internet 是个泡沫。我刚才讲的危机感觉，internet 的泡沫现在越来越、越来越，什么时候破？然后呢，把股票掉了，哎，a y 股票会涨。那么有一天，EBay 股票涨了以后，可能阿里巴巴社区的股票涨，所以不要担心。 我觉得今天的这个梦不会破，这个泡沫不会破。我们为后面的三五年所付出的代价是非常沉重，只有这样的沉重的代价，才会引导我们未来的取得的成功。那么，目标是二零零二年阿里巴巴上市。Okay，so Alibaba，Azan，b o l e saya t e r u s a n b o l e h Okay, so ini adalah video uh, bagaimana Jack Ma daripada tahun uh, 1999, kalau you all nampak dekat bawah tu ada tulis 1999, dia dah plan 5 tahun, 10 tahun daripada apa yang dia, dia rancangkan. Maksudnya, dia cakap dengan kawan-kawan dia, okay, kita akan senaraikan syarikat kita di pasaran saham, kita plan nak masuk pasaran saham Amerika atau sebagainya dan dia punya rancang, perancangan untuk ke IPO tu jelas. Uh, okay. Maksudnya nak berjaya pergi IPO ni dia tak boleh kerja main-main. Dia kena kerja kuat. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, uh, saya bekerja sampai malam kadang-kadang 1 -kadang pagi, 2 pagi tuan-tuan. Uh, tapi saya tetaplah ada masa dengan keluarga saya kan. Sebab pada saya untuk berjaya, satu-satu jalan untuk kita berjaya adalah kita kena kerja kuat. Dan saya percaya dengan apa yang saya kerja kuat itu akan memberikan faedah untuk 5 tahun, 10 tahun lagi. Jadi alhamdulillah kita daripada satu hotel sekarang kita dah ada 60 hotel dan kita akan senaraikan syarikat kita ke pasaran saham sebagaimana JMA yang berjaya menyenaraikan syarikat dia pada tahun 2014. Lama. Mungkin you tertanya-tanya dengan saya. Okay, tertanya-tanya dengan saya kenapa lambat sangat? Betul tak eh? Kenapa lambat sangat? Jadi dia lambat bukannya dia tidak berjaya. Uh, Zat, nampak slide sekarang Azat? Tak, tak ada. Tak ada eh? Okay, right. Jadi sebenarnya dia dia bukan tak berjaya. Uh, bukan dia tak berjaya apa uh, bukan dia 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 bukan pasal dia tak boleh IPO untuk pengetahuan tuan-tuan yang saya hormati sekalian insyaallah Uncle Zam Holding Berhad tidak ada masalah untuk IPO kita boleh IPO anytime Cik Zam boleh tak senaraikan UZ Hotel saya nak UZ Hotel senarai besok boleh insyaallah boleh 99.99% .99 kita kata boleh Zat, dah boleh IPO belum Zat? Aku tanya kau kita Zat. Dah boleh sangat lah. <laughs> ya. dah boleh IPO sangat? Dah. Sebab kita dah ada 60 hotel. You carikan satu syarikat yang ada lebih daripada 15 hotel. Carikan saya kat Malaysia. Agak-agak ada tak? Dan kita, Alhamdulillah tuan-tuan. Ni kejayaan kita. Bukan kejayaan saya. Bukan kejayaan saya, kejayaan kita. Kenapa saya kata kita? Sebab saya ada staff yang ramai. Kita ada 150 orang tuan-tuan. Sovotel bawa ada 11 biji. Dan Sovotel tu pun bakal diambil alih oleh kita. Sovotel tu, Sovotel tu dah meeting dengan saya dua kali, tiga kali, bakal di take over oleh Hotel Zamberga. Dia ada 11 biji. Dia dah tutup dah satu dah. Sri Malaysia dah tutup dah. Dah, dah pulang balik kepada kajian Malaysia. Habis tutup. Ya betul. Cik Suami kita ada 150 orang staff. Terima kasih. Jadi apa yang dibuat oleh Jack Ma dan dia berjaya senarai di pasaran saham. Jadi kita tengok pergerakan saham dia. Okay. Zat, boleh saya buka Zat? Uh, ya, pergerakan saham. Nampak. Okay. Investing. Okay. Kita buka pergerakan saham bagaimana saham Alibaba. Alibaba. Dipanggil Baba. Baba. Harga dia 210 dolar US. Okay, harga dia sekarang. Okay, this is Baba. Kita tengok, kita okay, tunggu dia download dulu lah. Okay. Okay, ni harga dia. So, kita tengok pergerakan dia untuk uh, maksimum. Kita tengok maksimum pergerakan dia. Jadi kita nampak pergerakan saham dia dulu harganya lebih kurang uh, kalau tuan-tuan tengok kat sini kalau nampak ini adalah 75 dolar. Price sekarang berharga 210 dolar. Naik atau turun? Naik. 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 19, Okey, bermula tahun berapa? Zat lain okey zat saya punya. Bermula tahun 2014. Okey, eh clear zat, eh. 2014. Okey, tapi dia plan, dia plan lagi awal. Dia plan daripada tahun 1999. 99, 99. betul. Kirat. Okay, so jadi tuan-tuan apa yang tuan-tuan nak belajar hari ini adalah bagaimana tahun 1999, 2014. Okey, 2014. So, eh, kalau kita melabur cara biasa Yang kita belajar sekarang ni Melalui post IPO Yang kita punya Yang kita belajar sekarang ni Kita beli saham Sapura lah Dan sebagainya Iaitu you beli You expect You kena tunggu untuk harga tu naik Maksudnya harga tu naik Baru you untung Betul tak betul? Okay Maksudnya you beli Kena tunggu harga tu naik Baru you untung Okay yes. jadi sekarang ni Bagaimana Yang ini dipanggil ni adalah Das senarai. Ni das senarai. Okey. Das senarai, kita kena kena jual lebih mahal dari harga beli. Kena kena jual lebih mahal daripada harga kita beli. Betul tak? Hmm. Semua tuan-tuan? Betul tak? Kita Betul. kena jual lebih mahal daripada apa yang kita ber, kita beli. Maksudnya kita kita beli 75 dolar, kita jual 210 dolar. So jadi dalam pelaburan pre IPO dia macam gini dia agak special sikit. Kenapa saya kata special? Sebab sebelum Alibaba disenaraikan sebenarnya dekat bahagian bawah sini tuan-tuan, dekat bahagian sini sebenarnya dah ada orang yang invest lebih awal. Siapa dia? Yaitu namanya adalah Masa Yosisan. Masa Yosisan. So Masa Yosisan rakan-rakan staff eh dan rakan-rakan terdekat, rakan-rakan dekat rakan-rakan dah labur lebih awal. So jadi dia labur lebih awal dan dia dapat realize apabila dia IPO, dia ada dua option. Satu pertama boleh jual, boleh hold. Maksudnya kat sini bila IPO, contoh sini adalah IPO. Apa yang you boleh buat? You boleh pertama jual ataupun you hold. You nak jual boleh? Jangan tanya saya cik Zam ni dah IPO nak buat apa? Terpulang pada tuan-tuan. Tuan-tuan nak jual boleh? tuan-tuan nak hold juga boleh. Okey, faham tak ini? Jelas tak? Maksudnya nanti eh Cik Zam, macam mana Cik Zam? Saya dah join pre Cik Zam 10 tahun dulu saya dah labur Cik Zam. Contoh, 10 tahun dulu contoh eh. bukanlah saya kata 10 tahun tidak insya-Allah. semua saya tak nak tak nak memberikan pengharapan tu kalau boleh secepat mungkin bukan. Maksudnya kita nak buat value tu biar-biar besar. jadi bila value tu besar jadi kita akan untung lebih banyak sikit eh. Sebab kalau kita terburu-buru nak pergi IPO pun, kalau kita uh, punya syarikat tu kecil, buat apa? Kita nak value kurang-kurang satu -kurang, -kurang bilion. Uh, ha. Jadi ke hari ni kita pun dah ada 60 hotel. InsyaAllah menjelang uh, hujung tahun ni kita ada dalam 100 hotel. InsyaAllah untuk user hotel ni kita kita yakin tu dapat dalam 100 hotel. Jadi maksudnya you ada two option. Satu you nak jual, you boleh jual. You nak jual, you boleh jual. Okay? You nak hold, you boleh hold. Okay? Alright. Ini contoh Alibaba. Ini adalah contoh Alibaba. Alibaba. Yang mana investor paling awal namanya adalah Masa Yosisan yang mana dia punya untung ketika IPO adalah 600,000%. 600,000%. Banyak ke sikit? 600,000% banyak. 600,000% kat sini tak? Dia untung kat sini. 600,000% Dia labur 25 juta 25 juta dapat 120 bilion. Gila tak? Eh? Alright. So ini adalah cerita Alibaba Dan kita ambil cerita yang paling dekat dengan Malaysia Kita ambil cerita yang paling dekat dengan Malaysia iaitu Kita ambil cerita CITOS Okay, okay. CITOS Tapi sebelum saya cerita CITOS tu Kita kena kenal dulu siapakah dia Jenis-jenis uh, uh, pelaburan dulu Jadi kita tengok dulu Alright, jadi kita tengok dulu. Alright. So jadi insya-Allah saya akan masuk ke situ. Jadi sebelum dia dia before and after. Okay, hari ni memang tuan-tuan tak kenal lagi Hotel Zamberger. Tetapi untuk pengetahuan you, dalam industri kat Malaysia ni dekat ruang pemain-pemain hotel dekat Malaysia yang tiga bintang ke bawah tuan jangan tanya eh kau dengar kau pernah dengar tak nama hotel Zamberger kau tanya dekat Sheraton kau tanya dekat uh, apa Le Meridian ada tak pandang Kenapa dia tak pandang? Sebab business model kita berbeza. Okey, business model Speed 99, Speed 99 dia bukannya Tesco. Speed 99 dia bukannya Jasco, Speed 99 dia bukannya Giant, dia berbeza. Speed 99 dia punya konsep adalah kedai kejiranan. Okey. 7-Eleven dengan Speed Speed 99 sama tak? Lebih kurang sama. Okey? Alright, kita kena faham. Ha, jadi hotel Zamberga adalah hotel-hotel rumah kedai kejiranan. Okey, Itu ha, tu kita kena faham. Jadi so jadi before and after ni maksudnya dulu orang tak kenal hotel Zamberga dan insya-Allah sekarang mungkin belum orang kenal lagi tapi percayalah tuan bagi bagi tempoh setahun lagi insya-Allah satu Malaysia akan kenal hotel Zamberga. Bagi setahun je. Sebab kita akan buat promosi besar-besaran dan kita akan tukar semua signboard hotel kita Dekat Johor kita ada 21 hotel. Jadi Jema ni pun dia bermula dengan aspiration. Saya Zam Saham atau nama betul saya Nurizam Tukiman. Jadi saya pun ada aspiration. Apakah aspiration saya? Aspiration saya adalah untuk mewujudkan hotel, mewujudkan bisnes makanan Uncle Zam Berhad yang mana kita dapat menjuarai hal syariah, menjuarai hal berkaitan dengan halal, menjuarai benda-benda yang melibatkan dengan kepentingan-kepentingan minta maaf bukan saya ni apa saya suka dengan perjuangan Melayu sebenarnya. Jadi kita nak supaya ekonomi itu diseimbangkan. Maksudnya kalau orang bangsa sahabat kita Cina, India kaya kat Malaysia, saya rasa tak ada tak ada masalah untuk kita sama-sama memajukan bangsa kita juga. Jadi ini bukan cerita pasal bangsa, ini cerita pasal bisnes. Jadi Jema dia ada aspiration. Jadi Jema cakap dekat dia staff, receptionist. Sebelah gambar Jek Ma, jangan tengok gambar belakang tu. Mamat belakang tu memang dia tengah menjeling kan. Dia, dia tengah jeling kan. So Jek Ma bergambar dengan Judy Tong. Dia yang sebelah sebelah gambar tu adalah nama dia Judy Tong. Dia adalah receptionist. Dan masa tu receptionist dia tanya. Dia tanya, every time dia tanya. Bila lah kita nak pergi IPO ni. So jadi dia kata, kau sabar. Insya, Allah, dia tak sebut insyaAllah lah. Dia kata, we will IPO someday. So dan dia jumpa masa Yosisan. So masa tu seluruh China tak ada satu mamat pun yang nak pergi invest kat dia. Yang ada datang seorang nama dia Masa Yosisan daripada Jepun. Dia pergi invest sebab dia kata dia nampak benda ni boleh pergi. Dan apabila dia senarai, apabila dia jadi senarai, disenaraikan pada tahun 2014, apa apa yang berlaku? Ekonomi China sebenarnya selepas Jack Ma senaraikan syarikat dia, berkembang lebih pantas daripada biasa. Sebenarnya kita kena terima kasih kat Jema ni sebab banyak barang-barang China yang keluar daripada China melalui Taobao, melalui Alibaba disebarkan ke seluruh dunia. Setuju atau tidak? Uh, barang murah-murah. Lagi Okey. Dan Jema jadi bilina. Okey, saya tanya you all. Jema Ma jadi bilioner adakah kerana pasaran saham atau kerana bisnes? Sila jawab. Jema Ma kaya kerana pasaran saham atau kerana bisnes? Okay. Puan Syahidah kata bisnes, Cik Afif kata saham, Cik Syazwan kata bisnes Cik, okay. Ada jawab saham, ada jawab bisnes Cik Zam okay, alright, dua-dua betul <laughs> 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 okay, right. okay, So, jawapan siapa yang jawab bisnes, dia dia dapat lebih daripada 50% tepat. Sebenarnya, dia mesti kena bisnes dulu. Sebab, saham itu hanya akan naik kerana bisnesnya naik. Okay, faham? Jadi, dia berjaya IPO kerana bisnes dia berkembang. So, jadi maksudnya kat sini, saham itu bisnes dia adalah saling simbiosis ataupun saling memerlukan. Dia saling kait, mengait. Jadi kat sini Jema kaya kerana bisnes dia berkembang. Dan bagaimana nak, nak ni, ni, hendak dinilaikan kekayaan itu? Kekayaan itu dinilaikan dengan saham. Ah ha, kena faham eh. Jadi eh, berapa kekayaan Jema? Okey, orang kaya bukan dinilaikan dengan berapa banyak rumah yang dia ada. Orang kaya tak dinilaikan dengan berapa banyak kereta dia ada. Orang kaya tidak dinilaikan dengan berapa banyak pekerja dia ada. Orang kaya dinilaikan dengan berapakah net worth ataupun berapakah nilai bersih saham yang dia ada. So Jack Ma punya nilai bersih saham, kita boleh kira berapa persen saham yang dia ada, darabkan dengan market cap ataupun market capitalization, kita akan tahu berapakah nilai kekayaan Jack Ma. Okay, alright. So, itu cara kira dia. Dan kita tengok video, saya nak main satu video, izinkan saya. Okey, kita main satu video, iaitu siapa dia? Iaitu Mr. Masayoshi San. Ini dia. Mas uh, minta tolong bisa bersihkan ni oh, apa tu. Siapa yang cucunting tadi? Yang dia tak perasan kot dia tercunting. Okay. Okay, right. So, kita tengok video. Masayoshi San. Macam mana Masayoshi San ni boleh untung 600,000% sehingga kini? Okay, so kita tengok video dia. Saya ada buat translation. Uh, mungkin you all boleh baca kat sini. Yang pada yang first time boleh tengok. Okay, kita just nak One refresh. One of the investments kan? you made is considered by many people to be the most successful investment in the history of mankind. You invested roughly 20 million dollars in Alibaba. And at the time it went public, it was worth roughly 90 billion dollars. So 20 million to 90 billion is a return of about 4,500 percent. Now Jack Ma is a very distinguished individual. Now, now one of the most successful entrepreneurs in the world. What is it that made you feel this was worth putting in 20 million dollars? Well, he had no business plan and uh, zero revenue, uh, employees maybe 35, 40 employees, but his eyes was very strong, strong eyes, strong shining eyes. Um, I could tell from the way he talked, the way he looked at. He has a charisma. He has a leadership. So his business model was wrong. It's the way he talked. The way you know he can bring you know, young uh, Chinese people following him. Before Yahoo was so famous, you made an early investment in it, which was spectacularly successful. How did you hear of Yahoo? Yeah, Yahoo US was still private, 15 employees, and I convinced Jerry Ann to take 100 million dollars of our investment. So at the time we negotiated, we agreed they grew from 15 to 35 people. 30, 35 people, and. We invest 100 million dollars to own 35 percent, and actually went IPO and made a great return. And at the same time, I convinced him to start joint venture both of JAFU uh, Japan, where we put 1.2 million dollars, they put $0 0.8 million dollars, two million dollars startup capital. We own 60 percent. Now, let's talk about one big mistake you made overall. You're obviously, you're very successful in almost everything you've touched, but you were making a lot of internet investments around the turn of the century, around year 2000, 1999, 2001. The market went down in the, in, the, in the tech crash, and it is said that you personally lost $70 billion of net worth, the greatest loss that any human being has ever suffered financially. So, how did you feel losing $70 billion of net worth? One year before that, actually, my net worth, personal net worth was increasing $10 billion per week. For three days, I became richer than Bill Gates. Wow. Was, did that upset him or? No, before I talk to anybody else, you know, our stock started okay. crashing. Okay. <laughs> yeah. uh, so in, in uh, six months after that, Our share price went down 99%. So we all almost went bankrupt. And somehow, somehow. I survived. I so bagaimana tuan-tuan? Kalau tuan-tuan rugi, um, rugi 70 bilion tuan-tuan? 70 bilion. Bayangkan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan rugi 70 bilion mana tuan-tuan? Apa bayangkan? Eh? Tak dapat nak bayangkan. Hmm? <laughs> Tujuh, kalau 70 bilion darab dengan duit Malaysia tuan-tuan, cuba kita dia kata kalau apa yang belah, uh, rugi 10k. Okey. So 70 bilion tak bagi tak bagi tahu bini. <laughs> Tengku Azanul. Alright. So bucu kata menangis. Alright. So maksudnya kalau rugi 70 bilion kalikan dengan 4, 280 bilion tuan-tuan. Bayangkan rugi 280 bilion. Uh, so in in uh, six months after that, our share, share price dropped 99%. Percent. So we, we almost went bankrupt. Somehow. And somehow I survived. Okay, so bagaimana dia survive? Apa yang saya nak sharekan dengan you adalah pre-IPO investment dia agak special daripada biasa. So okay, jadi yang uh, So jadi di manakah Brahmal Vasudevan? Di manakah Masayoshi San? Okay, di manakah Peter Thiel uh, yang labur dekat dalam Mark Zuckerberg? So okey because the founder, they set up satu business. Okey macam saya buat satu business berkaitan dengan bola sepak. So jadi saya pun ada beli satu kelab, TRW Kelantan FC, saya rebranding dia. Okey, saya dikenali sebagai founder. Saya beli syarikat tu, saya take over. Saya adalah founder sebab saya tubuhkan syarikat TRW FC. Sebelum ni tidak ada syarikat TRWFC berhad So jadi Mana-mana yang berminat Yang suka dengan idea Percaya Dia akan jadi sebagai co-founder So jadi TRWFC bulan, Tahun lepas Saya ada uh, berikan beberapa uh, saham Kepada ahli ZPC Yang mana berasal daripada Kelantan Saya ada bagi keutamaan tu Dan mereka adalah pelabur yang istimewa Dipanggil sebagai co-founder dan sekarang kita go angel investor. Pelabur angel melabur kerana trust dan potensi kepada bisnes yang founder tadi bawa. Dan selepas tu dipanggil sebagai venture capital iaitu syarikat yang melabur. Contohnya koperasi-koperasi macam ya. Yeah. Sesama ada tunjuk slide ke? Aku tunjuk slide aku bukan main confident lagi aku cerita ni. Okay. <laughs> aku bukan main ye-ye yeah -yeah. aku ingat aku tu. Ini <laughs> <aku laughs> slide aku tak buka. <laughs> okay. Alright. <laughs> aku punya cerita Zat. Aku punya seronok yang cerita. Aku tak buka tu. Okey right. So founder. So lepas founder, dia akan pergi co-founder. Lepas dia pergi co-founder, dia akan pergi angel investor. So siapakah angel investor? Angel investor ni dia dia macam orang terdekat. Dia rasa eh aku rasa dia ni boleh pergilah. Aku rasa bisnes ni boleh majulah. So tapi kalau you tak rasa yakin, you jangan labur. Itu je syarat. Dalam pre-IPO ni, dia melibatkan trust dan keyakinan. So, you rasa Hotel Zamberger ni boleh IPO 1 bilion, orang mesti ketawa kekek punya lah. Zat, Hotel Zamberger 1 bilion, mesti kekek punya. Betul Dulu lah, dulu. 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 Yelah, dulu lah. <laughs> tapi, tapi aku percaya dan yakin, orang kat luar masih lagi. Betul ke Zat? Macam juga Mr. DIY. Mr. DIY tu Agak-agak kalau kau cerita Eh Mr. DIY ni jual tukang besi ni Kita boleh IPO dengan nilai 10 bilion yes. Bukan 10 bilion Hari ni Mr. DIY 20 bilion tuan-tuan Times. Yeah. Betul tak? Yes Mr. DIY 20 bilion tuan-tuan 20 bilion 20 bilion 20 bilion tuan-tuan Bukannya 1 bilion 20 bilion Bilion Ringgit Bukan rupiah 20 bilion Okay So angel investor Lepas tu Dia pergi venture capital Venture capital ni macam Mozani Mahathir Dulu dia labur dekat Kalau you pernah dengar nama Kencana Oil Okay Sebelum namanya uh, Sapura tu Sebenarnya Kencana dulu Kencana uh, Kencana Sapura Sapura Kencana lepas tu nama dia Jadi Mozani ni dia dah jual saham dia Dia dah clear dah Dia dah take profit Dia dah clear dah So jadi Tan Sri Syarif Samsudin Yang duduk dalam tu Dan Akhirnya Dia rugi banyak lah ha? Sebenarnya pendek cerita Tan Sri Syarif Samsudin tu Dia rugi banyak sebenarnya Sebab harga saham dia turun ya Dia tak jual So private equity ni siapa? Brahmal Vasudevan Okay Haa uh, Investment banker Sebenarnya sebelum you dapat sitos sebelum sebelum sitos ni kat sini public orang terakhir orang awam sebelum orang awam sebenarnya orang-orang bank dah sapu dulu sebelum orang bank private equity dulu okey alright sebelum tu venture capital dulu okey faham eh so jadi ini adalah dia punya perjalanan secara asasnya dalam dunia korporat dipanggil seed round dan juga series A B C D E F G H I J ada panggil series. Sudah so, ada series A, series B, series C. jadi series tu maksudnya uh, siapakah jenis-jenis pelabur yang masuk pada ketika itu. Okay, harap jelas. Okay, you boleh print screen kalau you nak print screen untuk pengetahuan you all. Okay, macam mana bolehnya tadi Beramal uh, apa Brahmal Basudik apa Masayosisan macam mana Masayosisan tadi boleh untung. Okey, dia gini cerita dia gini. Eh, cerita dia adalah begini So saya ambil contoh kat sini Alright Ini adalah nilai masa kecil Ini yang masuk masa uh, Saya start 2017 Okay Masa 2017 2017 kita cuma ada Satu hotel Satu hotel Satu je hotel Nampak tak Zat Nama hotel tu adalah Hotel Zamzam Satu je Satu je hotel Lepas tu Apa kita buat Kita pun expand Kita buka satu hotel kapsul Kita buka hotel kapsul Yang kedua Hotel yang kedua Tahun 2018 Kita, kita dapat Dua hotel lagi Lepas tu kita naik sikit lagi pada tahun 2019 kita ada satu hotel tambah lagi. iaitu namanya uh, hotel Tidur. Dan juga kita ambil satu hotel a uh, hotel Alzara di Kedah. So maksudnya kita ada masa tu dalam 4 hotel tapi yang satu hotel lagi kapsul tu tak siap pun maksud kita boleh siap tapi basically kita ada 5 hotel sebelum uh, PKP 5 hotel saja. Jadi value valuation kita sebenarnya meningkat bila kita ada hotel bertambah dia naik. Bila kita tambah lagi hotel, uh, co-founder, angel investor dia masuk, so kita tambah lagi hotel. So bila fund masuk kita tambah lagi hotel. So jadi kita daripada satu hotel kepada dua hotel, okay, kita tambah lagi so total kita ada 5 hotel. So jadi masa tu tuan-tuan saya pun rasa alamak valuation tak dapat nak pergi ni sebab apa kita lambat. Kita lambat lah sebab apa kita dalam pre-IPO ni kita nak cepat. Kita ada satu roadmap bagaimana kita daripada pre-IPO boleh pergi ke IPO dan seterusnya disenaraikan di pasaran saham. Jadi valuation kita adalah 1 bilion. Kita target RM1 bilion. Satu bilion. So, jadi satu bilion ni, dia ada KPI-KPI dia. Yang mana saya akan terangkan nanti. Jadi, maksudnya, bagaimanakah masa Yosistan tadi, dia kata, somehow I survive because dia adalah pelabur dekat bahagian bawah sini. Dia dah labur dekat bahagian pre-IPO. So, bila mana saham itu, IPO naik, dia akan profit. Tapi, dia punya profit campur dengan kat bawah sini. Faham Zat? Yes. Maksudnya dia punya profit, okey. Dia bukannya macam yang kita nampak. Sebab dia adalah pelabur pre-IPO. Pre-IPO bermaksud dia dah labur lebih awal daripada orang-orang biasa yang yang hanya melabur masa IPO. Dia labur pre-IPO. Okey, ini juga yang dibuat oleh Brahmal Vasudevan. Siapa Brahmal Vasudevan? Vasudevan ni yang labur dalam sitos yang labu dalam uh, Mr. DIY. Yang sebelum ni labu dalam Old Town. Okay. Alright. Ramal Vasudevan melalui dananya nama dia Credo Fund. Namanya adalah Credo Fund. Okay. Credo Fund. Okay. Eh? Alright. So jadi macam mana masa sisan profit? Maksudnya kalau dia turun sekalipun, dia hanya turun sampai maksimum dekat sini. Sebab tu sebenarnya pre IPO kalau dia IPO sebenarnya satu statement yang agak kasar tapi fakta confirm untung. Kita tak pernah jumpa eh ada ke pelaburan confirm untung. Sebenarnya pelaburan pre IPO kalau dia berjaya IPO dia confirm untung dengan syarat dia IPO. Dia IPO semua you untung. It just a matter berapa banyak you all punya untung jadi you all kata Cik Zam, boleh ke IPO turun boleh naik, boleh confirm untung? Okey, apa bukti dia? Bukti dia nanti you pergi Google, you type nama syarikat Xiaomi. Boleh Zana aku tuliskan Azza? Boleh. Boleh. Just boleh. untuk dia orang punya research. Xiaomi harga saham turun. Betul Zat? Betul. Betul. And dikenali sebagai worst ever. Worst ever IPO. Worst ever IPO. Dan ada staff dia untung sebanyak berapa Zat? Uh, 50 RM56,000. RM57,000 uh, 57, persen eh? RM56,000. Hmm, 56, okay, tapi ada staff. Ada staff. Profit RM57,000 persen. Okay, alright. So, lepas tu you tengok saham Uber. Saham Uber juga turun. Saham Facebook juga turun. Okay. Alright. Dan Alibaba juga turun. Untuk pertahuan kau Zat, saham ni turun masa IPO dia. Okay, kita tengok eh. Kita tengok. Kita tengok betul tak betul. Worst ever IPO. Alright, kita tengok. Kita type worst ever IPO. Worst. Worst ever. So, ini adalah worst ever IPO dia. Worst ever. Okay. So, jadi how to make 56,000% return with Hong Kong worst ever. Worst ever ni, faham tak? Maksudnya macam ibarat uh, saham CITOS tu offer singgit sepoh sen, turun pergi sepoh sen. Uh, kau boleh bayangkan tak? Agak-agak kalau CITOS tu harga sitos offer rm sen turun pergi ke paras rm sen Agak-agak kau, kau, rasa dia paling bagus ke worst? Ada teruk kat Malaysia lah macam tu. Agak-agak kau sumpah serana tak sitos warga? agak-agak? Kalau ada tawaran rm sen turun pergi rm sen Agak-agak yang dapat ni lah sumpah serana tak? Doktor kata janganlah macam tu. ini contoh, contoh. <laughs> Tahlil. <laughs> Contoh, aku rasa Mau dia pergi ha, Tapi pelabur-pelabur pre-IPO Dia lain tuan-tuan, dia berbeza Dia berbeza, dia tak sama tuan-tuan Okay, so kita baca kat sini Xiaomi, bacakan sikit tak? Xiaomi. Okay, Xiaomi Corp is a perfect Example of how taking a Company public can make a select number Of shareholders a lot of money Even if the IPO Flops Okay So Xiaomi Corp ni, ni cerita baru bukan cerita lama 2019 sebelum PKP tuan-tuan. Jadi Xiaomi ni dia jual handphone. Xiaomi ala je nama Mi, Xiaomi takkan tak tahu. Tahu kan? Ya ya. Xiaomi tuan-tuan tahu tak Xiaomi ni apa? Xiaomi ni yang jual handphone tu lah tuan-tuan. Tahu tak? Banyak handphone dia. Ya. Uh, tahu kan? Ah, okay. terima kasih kalau kalau tahu tulis komen tahu. Maksudnya Xiaomi ni is the perfect example of how taking a company public can make a select number. Select number tu bukan maksudnya semua orang. Maksudnya select number. That's why sebenarnya siapa-siapa yang invest dalam ZPC, kalau dia loss contohnya, you doakanlah saya berjaya IPO, you akan cover semua you punya loss. Ini contoh dia sebab walaupun saham dia IPO tu flop. Maksudnya kalau IPO tu flop, turun. Kalau turunkan logik akal, you rugi. Betul tak? Ya, yeah, okay. betul lah tak tidak. Kalau you beli IPO, kalau IPO you beli, harga dia turun, mesti rugi. Takkanlah tiba-tiba untung, betul tak? Mm -hmm. Tapi dekat sini dia ada dia dia kan. Dia ceritakan. Okey, bacakan Za. The... the stock lost about uh, 30% in the 6 months that followed its Hong Kong debut, making it the city's worst performing initial public offering with a value of at least uh, 3 billion US according to the data data compiled by Bloomberg. Selling pressure is intensive, uh, intensified this week after a mandatory holding period for some investors expired on Wednesday. For those who snap up stock in, stock in Xiaomi's earliest funding round, offloading the shares this week still proved to be hugely profitable. Okay, alright. So, tadi you nampak, eh? okay. dia pergi IPO tahun 2019. 19. <laughs> Dia ada orang invest kat sini tahun berapa? 2011. Maksudnya kat sini, okay, for those who snap, siapa-siapa yang membeli saham Hotel Zamburger, contoh-contoh, dia akan jadi sejarah tahun lagi ni. Ha, tapi bukanlah besok. Janganlah kau kata, Cik Zam, bila nak IPO? Pagi-pagi call aku. Eh, hey, Cik Zam, saya mau masuk duit ni. Ada ha, hari-hari tunggu aku IPO. Tak, sabar. Masa cepat je, tuan-tuan. Ha, InsyaAllah setahun dua ni, sekejap je masa berlalu. So, jadi... Dia, siapa-siapa yang snap up Yang beli masa uh, Earliest funding round Jadi dia dia jual saham dia Proof to be hugely profitable They paid as little as Berapa Zat? 1.95 Hong Kong cents Okay, <laughs> dan Dia cerita apa Zat? Bacakan, almost Almost 4 um, Almost 4 billion shares Were sold at that price Early holders could have pocket a 56,823% profit if they sold at Tuesday's close of uh, 11 and 10 Hong Kong uh, without adjusting for stock splits. Okay you, tak, baca ni Zad, dengan semangat sikit you cannot You cannot blame investor for rushing to lock in those gains before things get worse for Xiaomi. Okay, faham Maksudnya gini. So, apa yang saya nak sharekan dengan you all, tak boleh salahkan lah. Betul tak? Sebab contoh you all nak jual saham you nanti. Okay, contohlah hari IPO disenaraikan. Saya pun pukul gong. Berangan lah. Pukul. Boom. Masa tu dah habis PKP lah. Pukul tiga kali. Boom. Boom. Bismillahirrahmanirrahim kita pukul. Ha, contoh. Yeah. Tukuk, tapi masa pukul masa aku pukul gong tu confirm aku nangis sudah ajak. Sebab apa? Ha, memang aku nangis lah. Sebab apa? Aku kerja macam lembu kan. That's your dream, sir. jadi memang saya berdream. Jadi masa tu saya nak pukul. Tapi lama lagi lah. InsyaAllah 2-3 tahun lagi. 2-3 tahun pun sekejap celik mata je dah. Kejam celik, kejam celik celik, celik, celik. Sekejap je. Ya. Alright. Uh, ada sebahagian dalam ni yang kenal saya pun dah dekat 3 tahun, 4 tahun pun dah sebenarnya. Kira. Okay, right. Jadi, kita IPO tu nanti, masa kita IPO, you all nak jual, terpulang pada you all. Tapi bila you dah jual, you dah tak dapat dividen lah. Kan? Contoh, sebab kita nak jadi antara syarikat yang memberi dividen terbaik insyaAllah. Ha, you jual. Tapi janganlah jual semua. Jual lah sikit. Cover modal korang. Betul lah. Ambil RM50,000 tu. Belikan hadiah kat isteri ke. eh? ha, ah, tapi start daripada 1 bulan Ogos. Dah tak boleh invest RM50,000. Minimum RM250,000. Siapa yang tetapkan tu? Bukan aku tetapkan. Yang tetapkan tu SC. Apa nama dia? SC. Suruhanjaya Security. SC. Unlisted unlisted uh, public company Malaysia. Okay, lepas tu type RM250,000. So syarat dia adalah 250,000 company. Nanti boleh check lah. Okay, current ni. Okay, guideline. Okay, ni dia punya offer. So dia ada Okay, kat sini. Jom tengok. F. Okay. Nanti boleh boleh check lah. Ha, ni dia punya rules-rules uh, dia. Apa semua. Okay ni. So, dikategorikan sebagai sophisticated investor acquire shares person to a private placement. Ni yang kita buat ni private placement lah. Kenapa private placement? Sebab kita private lah. Kita buat kumpulan tertutup. Ada sign NDA. Ha, maksudnya kita tak share kat luar. Hanya grup-grup kita. ZBC saja. Okay. tu dipanggil private placement. Where a consideration for the acquisition is not less than RM250,000. Uh, requirement apa semua. Na. Dan info memo. Ini IM ni info memo. Uh, unlisted public companies must ensure that any information memorandum issued in respect of an e offer of its shares must comply with. In addition to the requirement under this guideline, the requirement are set out in CMSA and any other guideline issued by the ic. So if sebelum ni memang ada hantar tapi cuma yang perkataan 250000 ringgit ni tidak ada. Ha, maksudnya tidak ditekankan sangat. Ada dah semanya tapi tak tekan. Tapi kali ni dia tekankan. Dia tak nak dia tak nak lagi. Jadi cuma kat sini apa yang berlaku akan berlaku dua keadaan. Pertama uh, saya pun ada pergi tanya lawyer itu hari, boleh tak kalau macam adik-beradik ke sebab adik-beradik takkanlah saya nak minta adik saya eh kalau buah aku 250000 Takkanlah kawan sekolah saya uh, nak minta awal-awal RM250,000. -awal, uh, Jadi, dia orang mungkin kemampuan dia orang terhad. Jadi, cuma kat sini, lawyer kata boleh. Uh, lawyer kata boleh. Sebab apa? Kita bukan buat offer. Itu dipanggil sebagai staff ataupun kumpulan terdekat boleh. Tapi, to play safe, dia kata better you minta RM250,000. Sebab itu yang sebaiknya. Okay, jelas tak lah semua? Jelas? Jelas? jelas tak? Okey, apa jelas, eh? jelas jelas. Okey, right. Sambil-sambil tu kalau ada yang ingin bertanya ke apa semua, nanti you all boleh uh, buat soalan apa semua. Nanti Aizat akan kumpulkan, yang mana saya sempat jawab, saya akan jawab nantilah. Okey, jadi apa saya just nak beritahu IPO apa IPO IPO tu yang you all beli macam biasa. Okey, IPO. Jadi yang ini dipanggil sebagai pre IPO. Jadi you all kena faham pre IPO ni tak sama. Pre IPO ni dia private placement. Dia kira buy invitation daripada saya, founder, yang mana IPO tu yang dah senarai. Ha, IPO adalah benda yang dah dah disenaraikan. Okay. Yang you beli saham, yang ini, yang, yang you beli saham sekarang, itu dipanggil sebagai secondary market. Dia dah senarai. Jadi sekarang ni, pre-IPO, IPO berbeza. Ha, jadi pre-IPO tu yang berlaku kepada siapa tu Zat? Brahmal Basude. Brahmal Basudevan. Brahmal Basudevan. Jadi siapa tu Brahmal Basudevan? Kita tengok sini. Ya, yeah, 250,000 sama dengan satu tranches. Okey, siapa Brahmal Basudevan? Okey, so Brahma Credo Okey, Credo uh, invest in Citos. Boleh okay, tengok eh? Alright. So another success story of Credo. So dia labuh dekat dalam. Okay. So jadi kat sini. Okay. Ah, tak lama lagi, uh, tak lama lagi selepas ini, uh, ni, uh, Uh, Baked with Yen Ni pun akan IPO Caya lah Kau tengok lah lepas ni Pernah dengar tak Baked with Yen ni Orang perempuan-perempuan Tahu lah ni Baked with Yen ni Dia jual barang-barang uh, Buat kek Lepas ni akan IPO juga tak lama lagi Okay uh, Saya beritahu awal-awal lah Jadi kau pergi jumpa Beramal Basu tu Kau pergi minta dia Okay So jadi Kita nak cari story Sebab semalam-semalam Saya ada baca satu story Berkenaan dengan uh, Dia labur dekat dalam Apa Dalam ni lah dekat dalam apa sitos ah sitos yang dilabuh pada tahun 2000 uh, 16 2015 2016

Cantik. Kata okay, okey, eh? okay, tuan-tuan okay, jom kita buat study sikit. Aa, kepada yang berminat dengan pre IPO, you kena baca ni, kena fahamkan ni. Okey eh, Citos Digital IPO to raise 1.2 billion including 990 million for existing shareholder. Okey, ha, anda kena faham tu. 990 juta ni, duit ni masuk kat siapa? 200 990 juta ni masuk ke dalam Bramal Vasudevan. Okey, jadi gini eh, Sitos Digital Berhad, okey, raising 1.2 billion from the main market listing exercise at offer price of rm ringgit uh, 1 10 sen per share. Jadi the company post a net profit of 37 million dan dalam sejarah saya jadi remiser 15 tahun dan dah 21 tahun dah jadi pelabur saham. Pertama kali tuan ni IPO 63 kali ni. 63 kali of price earning ratio tau. Ni gila tuan-tuan. Ni -tuan. nombor Orang saham ni sebenarnya yang mana betul-betul faham tentang IPO ni ataupun dia mengkaji ni. 63 PE ni tuan tinggi gila tuan-tuan. Memang orang tapi satu benda yang menarik orang boleh accept dan harga saham tak turun. Ah ini luar biasa. Ini satu benda yang sangat baik kepada industri saham kita dalam tempoh setahun, dua tahun, tiga tahun mendatang. Sebab IPO IPO dia berani PE tu tinggi. Biasa, baru-baru ni, QSR nak pergi IPO. QSR, QSR tu KFC eh. Dia nak IPO semula, PE ratio 30, semua orang bising. Ini 63 dan berjaya. Okay, kan? Eh? Jadi apa yang saya nak sharekan dengan you adalah, kat sini, Credo is the largest shoulder of Citos Digital with an 80% stake or 1.6 billion shares pre-IPO. Nampak ni? Namanya apa? Baca, bacakan Zat. Free. Yes. free IPO. Yes. Maksudnya yang jarang. aku cerita dengan korang ni adalah dunia free IPO. Betul Zat? Jarang. Jarang je <tuk> cakap free IPO tau. Kalau dah ha, cuma <tuk> cuma yang saya ajar. Cuma yang free IPO. Cuma hmm. cuma orang tak dapat nak cope sebab benda ni tak ada. Lagi-lagi suat khabar. Harakah. Ataupun suat <tuk> pertama Minta maaf. khabar <tuk tuk> Harian Metro. Tak adalah. Sebab dia memang tak ada zat. Dia dia jarang benda ni jarang-jarang dikongsikan. Jadi sekarang ni Credo ni the private equity fund offer 720 juta share for sale. Maksudnya ni dijual, dia buat share transfer. Dia, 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 jual, dia share, dia jual dan dia akan pocket sebanyak 792 juta. Duit 792 juta tu dahlah dapat cash 792 juta. Banyak tak 792 juta tuan-tuan? Saya tanya banyak ke sikit? Hmm. Banyak. Banyak. Okey. Lepas tu, lepas tu post IPO sama tak yang macam aku ajar Azat? <laughs> Credo stake is expected to shrink berapa persen? Ada lagi berapa? 40 persen. 40 persen kan? Betul? Hmm. Okey. Kau tahu tak 40 persen tu bersamaan dengan berapa? Bersamaan dengan 1. Empat bilion lagi. Campurkan dengan ni, berapa duit dia? 792 lebih kurang 2.2 bilion. Soalan saya, berapakah pelaburan dia masa awal? Okay, pelaburan dia masa awal, dekat mana nak tengok? Tengok dekat bagian sini. Okay, dia tak ada kat sini. Nanti you, you google, you carilah maklumat you akan jumpa satu statement yang mana dia labur pada tahun 2015. Nanti you carilah. You free-free. Okay. Uh, you cari. Kan? Uh, okay. Uh, nanti you free-free you carilah. Uh, tapi just saya nak sharekan dengan you. Dia labur sebenarnya tuan-tuan. 215 juta pada. Uh, yes. Uh, 215 juta labur. Dan dia, dia punya nilai sekarang 2 bilion. Uh, gitu. Jadi dunia pre-IPO ni berbeza. Sebab tu saya nak beri contoh kalau nak lebih faham. Last untuk untuk hari ni punya penerangan. Okay. Kalau nak faham nanti you masuk dekat Crunchbase. Uh, masuk nanti insyaAllah dekat crunchbase.com ni. Uh, banyak input-input sebenarnya yang berkenaan Crunchbase. Siapa yang follow Crunchbase dia faham. Sebenarnya dunia pre-IPO ni dunia yang biasa. Cuma tak ada orang yang uh, follow. Dan sebenarnya... Uh, dunia pre IPO ni lepas ni mungkin saya dah tak tak buka lagi kepada ZPC saya fokus kepada yang besar-besar pula lepas ni eh alright kita ambil contoh yang besar-besar tu adalah uh, contohnya syarikat um, uh, kopi kenangan okey kopi kenangan saya suka contohkan kopi kenangan ni sebab dia jual kopi okey kopi kenangan pun tersenarai uh, dia dia plan juga nak IPO dan dia katakan Uh, cuma saya jealous jugalah sebab apa dia bagi dana berapa Zat dapat? 230 juta. Yes. Tuan-tuan tahu tak? 237 juta tuan-tuan. Darabkan dengan part. Dia jual kopi dapat dana 1 bilion. 1 bilion. Kat sini ada Shopee tak Zat? Shopee. Tak, tak pernah cari dia. Okay, jangan. shop macam mana je shopee e mm, e mm, mm. mm. betul lah. betul ke aja shopee je ni hmm. betul ke macam salah je zat betul ke s s, -S h o p e e trans Ah, Shopee. Ah, kau ya apa lah? <laughs> selalu pergi Shopee. Okay, dia shopee. masih lagi private. Okay, contact number boleh contact. Cuma you nak jumpa founder dia, you kena jumpa ni lah. Uh, C ni. Uh, cuma kita tengok. Um, dia tak tunjukkan zat dia punya ni. Hmm. dia tak tunjuk. Dia tak tunjukkan lah. Okay. Uh, untuk pengetahuan you, Shopee ni tuan-tuan, agak-agak dia meniaga untung ke rugi? Cuba, cuba jawab. Sila jawab. Uh, Shopee ni untung, meniaga untung ke rugi? Eh, kejap untung. Ya, untung kan? Eh? Betul. Banyak untung. Banyak untung eh? <laughs> bagus. Pandai. Pandai. Untuk pengetahuan kau, Shopee ni tuan-tuan, meniaga tiap-tiap kali meniaga rugi tuan-tuan. Shopee ni, dia punya meniaga net loss rise 50.3% even as revenue more than doubles. Dia punya meniaga rugi tuan-tuan, dia punya rugi uh, the higher loss came even as Q1 revenue more than doubles to 1.7 billion. Uh, dia punya rugi berapa? Naik. Net loss of 400 million tuan-tuan. 500 -tuan. hmm. juta darabkan dengan dengan 4, dia rugi 1.6 billion. 3 bulan berniaga, Quarter pertama 1.6 billion rugi tuan-tuan. Baru tahukah? ada tahu. Rugi. Soalan jadi kat sini sebenarnya apa yang saya nak share dengan you adalah Bukalapak adalah syarikat yang akan IPO di Indonesia dengan nilai 43 bilion terbesar kat Indonesia dan pasaran Indonesia Indonesia sudah boleh accept company loss untuk pergi IPO. Sebab tu Malaysia tak lama lagi you tengok dalam tempoh 2 3 tahun akan ada company yang dia berkembang laju Dia tak kisah pasal loss Sebab dia punya business model Bukan daripada business tadi ha, Jadi kalau dia kata uh, Dia punya main focus financial no, Dalam business ni dia kena tengok bottom line tu Dia akan tengok dia punya tu ha, Tapi investor sama macam YouTube Kenapa YouTube tetap ada orang invest Walaupun loss Sebab dia bukannya beli YouTube Dia tengok kepada future Selepas dia engage customer tadi klien-klien apa semua, hari ni YouTube tiba-tiba ada iklan. Betul tak? Sebelum tak ni, tak. Uh, 10 tahun dulu, you buka YouTube ada iklan tak? Tak, di, jarang. tak ada. Jarang. Ada iklan tak? 10 tahun dulu. Sekarang ni, you dengar ngaji, Bismillahirrahmanirrahim. Eh, tengah-tengah ada iklan Shopee. Betul ni. kan? Jadi, sebenarnya, dalam bisnes ni tuan-tuan, kita jangan lihat kalau kita labur dekat TRW Kelantan FC, ah TRW Kelantan FC loss, mana boleh pergi IPO. Tuan-tuan, insya-Allah TRW Kelantan FC juga akan IPO. Okey, juga akan IPO juga. Dia bukan pasal profit atau loss. Ada banyak syarikat-syarikat yang senaraikan sangat luar biasa. Dia akan profit tapi masa. Sama juga macam Grab, Uber. jadi pelabur-pelabur yang untung adalah siapa? Pelabur yang labur dalam pre-IPO tadi bila IPO, dia orang semua dapat realize the value of the company. Okay? So, jadi kat sini saya rasa uh, saya dah terangkan sedikit sebanyak tentang taklimat saya ni. Ini adalah Brahman Wasudevan. Okay? Jadi, insyaAllah uh, untuk penerangan saya ni sebenarnya banyak slide ni. Cuma nanti mungkin jadi panjang. Saya sebab hari ini hari saya nak terangkan dua. Uh, inilah impian saya kenapa. Cik Zam kenapa? Cik Zam share Cik Zam. Sebab untuk bertahuan dia orang paling kaya kat dunia. Nama dia adalah Warren Warren Buffet. Walaupun dia kaya, dia dia kaya dan semua orang yang bersama dengan dia kaya. Okay, alright. Ya. Yeah. Alun sampai kulai. okey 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 sampai sampai sampai. Okey bos. Ba. Okay. Tak maaf eh. Okey. So, um is that activity on Warren Buffett punya kaya Sekeliling dia ia Yes Sebenarnya gini tuan-tuan Apa yang saya nak adalah Saya akan seronok tau Kalau lah satu hari nanti Syarikat Zamburger Ada ramai-ramai kita kumpul aa, Macam ni Mesyuarat agung Kan Ramai-ramai You all boleh tengok akaun syarikat You boleh tanya dengan Dengan director Kenapa Bihun ni Eh Bihun pula Ika-ika-ika Aku geram betul dengan Ika Pembohong tu Kan Memang tipu lah tuan-tuan Ika tu. Dia punya director semua pembohong. Cuba lari kiri kanan dengan saya. Okey tak apa kita akan masuk juga. InsyaAllah kita cuma tengah berjuang sekarang ni. Alright jadi misi saya adalah kita nak buat syarikat tu tersenarai yang mana dia transparent. Dia buat bisnes transparent. You boleh tengok akaun syarikat. Dia untung rugi dan apabila bendanya transparent trust tu akan berlaku. Trust. Yang paling mahal adalah trust. Kalau rugi, cakaplah rugi apa masalah pun orang boleh terima. Yang penting kita cakaplah rugi. Kan? Tak payah nak sindung-sindung, betul tak? Betul tak betul tuan-tuan? Kan? Kalau ditanya Cik Zah meniaga hotel untung, rugi? Memang rugi? Tiap-tiap bulan, bulan rugi? Memang rugi? Ha. Tapi kita rugi sebab kita ada alasan kita kenapa kita rugi. So, jadi tuan-tuan dan puan-puan, syarikat ni membesar, kita punya misi adalah kita nak buat bisnes tu berjemaah dan Alhamdulillah Syarikat Yuzet Hotel macam mana dia boleh bertahan sebab dia tidak ada pinjaman bank. Okey tak okey tuan-tuan? Syarikat Yuzet Food ni tak ada hutang. Tak ada hutang bank. Okey tak okey tuan-tuan? Tak ada hutang tuan-tuan. Tak ada hutang bank. So jadi kita insya-Allah IPO nanti kita solid. Kita bukan pergi IPO untuk pergi bayar hutang. Dan ini adalah contoh-contoh bagaimana Uber apabila dia berjaya pergi IPO walaupun harga saham Uber itu Uber share drop immediately in this point start to blockbuster at eh, 2 billion technology IPO walaupun turun tuan-tuan ini fakta tuan-tuan boleh print screen tuan-tuan boleh study betul tak diorang labur sebanyak 50 ribu dapat 248 juta. Tuliskan tuan-tuan mudah-mudahan kalau tak dapat 50 ribu pun kita dapat dalam Ya, RM50,000 dapat dapat RM500,000 pun okey tak tuan-tuan? Labu RM50,000, RM50,000 dapat RM500,000. Banyak tak tuan-tuan? Orang yang melabur dalam Uber tuan-tuan yang paling awal, labur RM50,000 dapat 248 juta tuan-tuan. Kalau lah dia tak Zat, aku tak expect lah aku punya hotel Zamburger sebesar ni. Tapi insyaAllah tuan-tuan, kita juga boleh buat kejutan. Kita akan buat satu sejarah kat Malaysia nanti insyaAllah. Insya'Allah. Kalaulah kita target, kalau ditakdirkan saya nak target hotel Zamburger ni, kita nak dalam 300 biji, 300 buah hotel sebenarnya. Tapi kalau kita dapat dalam 200 hotel pun dah Alhamdulillah. Ha, tapi kalau dapat tuan-tuan, insyaAllah kita akan buat sejarah juga macam ni. Tapi taklah. Saya tak jangka lah RM50,000 jadi RM248 juta. Tapi at least bunyi dia RM50,000 dapat RM3 juta pun dah okey. Okey Azad? Okay. Juta, RM50,000 kan? dapat RM1 juta okey Azad? Okey okey. Kan 20,000 dapat sejuta tak pasal-pasal. Dan insya-Allah sebenarnya benda tu dah ada dah, cuma dia belum IPO je. Kalau IPO nanti tuan-tuan akan ada jutawan-jutawan baru datang daripada Ali ZBC insya-Allah. Doakanlah, saya doakan. So jadi itu contoh-contoh dia, uh, saya pun nak senaraikan macam Syed motor juga, dia pun boleh senarai, takkanlah saya tak boleh senaraikan syarikat kat Pasaran saham. Jadi insya-Allah banyak persoalan-persoalan uh, yang kita akan bincang uh, termasuklah bagaimana kita nak ipo kan pasukan bola sepak ini okey ke pasaran saham soalan-soalan yang biasa ditanya kita akan jawab sebentar nanti bagi saya masa lebih kurang dalam 3 minit insyaallah kita akan terus kepada dua ipo pertama adalah berkenaan dengan hotel punya plan dan juga kita punya bola punya plan boleh ya alright boleh okey yang mana ingin soal boleh kumpulkan soalan-soalan nanti kita akan buat sesi soal jawab Uh, dan kita ada masa lebih kurang dalam uh, 45 minit sejam untuk saya terangkan tentang business plan saya selepas ini. Okey tuan-tuan, 3 minit Tidak. kita berehat boleh? Alright, uh, terima kasih Cik Zam. So tuan-tuan boleh berehat, boleh pergi ke tandas dan dalam masa 3 minit nanti kita akan selepas ini akan Tiga ada business uh, presentation daripada uh, Cik Norizam sendiri founder kepada TRWFC Berhad dan Yuzi Hotel Berhad. So tuan-tuan boleh berehat dahulu. Saya buka kan radio Samba. Okey, ha, uh, baik. Assalamualaikum tuan-tuan semua. Assalamualaikum. Okey, ah uh, saya uh, nampak ada banyak soalan. So, saya pun dah uh, -kan lah soalan-soalan tersebut. InsyaAllah teruskan bertanya. Kita akan kumpulkan dan kita akan minta uh, Tuan Nurizam sendiri untuk jawab lah untuk soalan-soalan tersebut. Baik, sebelum uh, sebelum tu saya nak uh, memperingatkan sekali lagi Selepas ni kita akan ada business uh, presentation Business pitching daripada uh, kita punya founder of The Red Warriors FC Berhad dan Yuzi Hotel Berhad So insya Allah tuan-tuan uh, minta kerjasama tuan-tuan untuk tidak mengambil gambar ataupun video Ataupun sesi rakaman untuk uh, kecuali, masa... di, kecuali dibenarkan lah okay, Kecuali dibenarkan Boleh je uh, kecuali dibenarkan <laughs> Okay, kecuali dibenarkan Uh, atas izin penceramah sendiri alright so harap-harap dapat beri kerjasama lah insya Allah so kita akan mulakan dengan TAW dulu atau user hotel dulu Encik Azam aa uh, kita akan bermula dengan uh, kita akan mula dengan hotel dulu lah hotel dulu alright terus so, selepas ni uh, insya Allah uh, boleh dulu Azad aku sebab aku bawa berbual dengan ni, aa uh, aku bawa berbual dengan siapa aa Encik Bruce Uh, bola pun masalah ni. Uh, right. cerita, so cerita bola Allah, ya saya persilakan Cik Nizam Mukiman as a founder of The Red Warriors FC Berhad untuk membentangkan bisnes berkenaan dengan TRW FC dan bisnes bola beliau untuk tuan-tuan semua insya-Allah pada malam ini. Sekian persilakan Cik Izam ataupun Redit. Dah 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 nampak slide saya? Belum. Be Belum nampak. nampak. Okey. Uh, dah nampak? <tuh>, tak nampak lagi. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillah binasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Uh, sekarang ni kita um, saya akan bentangkan dahulu tentang plan Uh, TRW uh, Red Warriors uh, Kelantan FC ini. Zat boleh nampak Izzat? Yes, boleh nampak. Jelas. Okey, jadi tuan-tuan uh, corporate information uh, nama syarikat ni adalah The Red Warriors eh. Uh, kita kita punya secretary di KL. Alright, kita punya auditor adalah BT and Associate. Uh, principal office kita dekat uh, masih di Senai tapi kita dah pindah Zat Uh, nanti updatekan di Kelantan Izzat eh. Uh, right. di, dekat TRW FC Hotel eh. Alright. So legal advisor kita adalah Sheffield and Partners. Okay, ini adalah uh, kita punya information tentang The Red Warriors FC Berat. Dah ditubuhkan secara rasmi pada tahun September 2020. Ini baru tau, tuan-tuan. Uh, TRW FC ni betul-betul baru ditubuhkan pada September tahun 2020. Lebih kurang dalam tak sampai pun 10 bulan, tuan-tuan. Okay, alright. Okay, dan, uh, jadi board of directors adalah uh, saya. Saya belajar dalam bidang pelaburan dan Alhamdulillah tuan-tuan sebenarnya saya dah Lulus Oxford. Saya dah, dah habis Oxford dah. Uh, dan convocation saya adalah pada bulan... 11 12, Zat? Itu yang aku beritahu kau. 12. Ah, InsyaAllah convocation. Dan kalau ada siapa-siapa yang nak ikut saya ke Oxford. Uh, ke Oxford lah. InsyaAllah bulan 12 ni. Uh, saya bolehlah ikut saya sekali. Sambil-sambil uh, jalan dekat Oxford tu kan. Boleh ambil-ambil gambar kenangan ke apa semua. Saya buka kepada rakan-rakan semua lah. Yang mana-mana yang nak ikut. eh, ah, pun nak ikut, Zat? datu lah ramai tu nak, nak ikut ha, nak nak ikut boleh tapi uh, flight semua tanggung sini lah. flight uh, flight dengan flight kita ambil ni uh, apa uh, boleh dapat murah sebenarnya kan <laughs> sebab sekarang cuma yalah arab-arab boleh lah kan sebab dah lama tak terbang risau juga kan okey so tuan-tuan um, dan puan-puan jadi um, ni Cik Halim sebagai juga director uh, man, yang paling penting adalah management team siapakah management team ni So jadi kita ada head coach kita iaitu uh, Mr Marco Ragini. So dia ada uh, dalam dunia bola sepak ni bila sebut UEFA, UEFA, UEFA uh, Pro sebenarnya, dia ada UEFA Pro. Uh, tak banyak yang ada UEFA Pro. Jadi dia uh, berasal daripada uh, San Marino dan juga Itali. Dia ada dua kerajaan. eh. Uh, untuk pentawaju San Marino ini adalah di tengah-tengah Itali. Okey. So dia pernah maksudnya dia sekarang head coach kita lah Okey. So, saya dibantu oleh uh, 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 Encik Kusmainino. Uh, sekarang ni saya dah lantik dia sebagai Kitab sporting director. director. Uh, Nasir Yusof ni pemain bola sepak uh, orang kenal lah kalau orang, orang lama. Ada yang kenal Nasir Yusof? Pemain bola sepak legend, legend Malaysia. Uh, okay, right? Dan uh, ada yang kenal uh, Nasir Yusof? Okay. Dan saya dibantu juga oleh uh, Encik Rizal Zamri. Orang panggil dia Ikan dulu. Okay, alright. Dulu pemain bola sepak Johor juga. Pernah main dengan beberapa kelab lain. Saya dibantu oleh Paul Karpos sebagai analis, video analis. Dibantu oleh Abdul Rahman, goalkeeper coach kita. Nizan Arifin sebagai fitness coach. Dan kita dibantu juga oleh Muhammad Azli, bekas pemain bola sepak juga. Dan kita dibantu, saya ada seorang financial controller, Puan Mariam. Kita ada legal. Yang membantu perjalanan uh, apa, pasukan kita So sebenarnya ramai lagi, ada lebih kurang dekat 8 orang lagi Tapi dia jawatan-jawatan rendah So siapakah pemain kita? So pemain kita, you boleh nampak kat gambar depan tu adalah Syamil okay? uh, Hafiz, kita punya pemain semua bukanlah pemain-pemain yang uh, tua uh, Kebanyakan masih lagi muda Tapi tuan-tuan lihatlah dekat dada tu, jenama Zamberger dah ada Uh, jadi kita punya jenama Zamburger ni orang dah kenal dah. Cuma masalah kita adalah uh, orang kata dah pernah dengar Zamburger tapi barang Zamburger tak pernah jumpa. Uh, tak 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 jumpa di pasar raya-pasar raya. Tapi insya-Allah tuan-tuan uh, dalam uh, dalam masa terdekat ni sebab kita dah ada tim yang memang akan masukkan barang Zamburger di semua pasar raya-pasar raya. -pasar raya. Uh, sebab fasa pertama kita jual burger tepi jalan dulu. Ha, sebenarnya kita dah ada hampir seribu stall burger dah sebenarnya. Ha, jadi sekarang ni kita akan fokus kepada fasa yang kedua, masukkan produk Zambaga di pasar raya-pasar raya pula. So pemain kita yang bagus tu, saya suka Christos tu daripada Greece. Ha, kita ada Mario daripada Spain. Ha, kita ada Jack Hindle di sebelah kanan daripada UK. Kita ada Nathan Linggo Lingo daripada Indonesia. Yang mana menjadi sebagai pemain import kita lah. So ini adalah barisan yang lepas pada tahun 2019-2020. Ya Allah, Ya Tuhan, Masa baru ambil tuan-tuan. Macam mana saya ni tak ada pengalaman ni handle bola ni. Dah lah tak ada pengalaman handle bola. Masuk-masuk nak pergi selesaikan masalah. Jadi walaupun uh, kita ada banyak masalah. Tapi Alhamdulillah lah tuan saya banyak belajar. Dan kita berjaya menyusunkan semua masalah-masalah uh, Kelantan FC yang lepas. Boleh katakan 99% dah selesai dah sekarang. Jadi apakah kejayaan Kelantan FC yang saya sambung terus. Adalah dia pernah menang Piala Malaysia Dia pernah menang Piala Liga, Super League Dan lain-lain uh, lagi Jadi uh, pada tahun 2019 uh, Sebelum saya ambil Kelantan berada nombor 10 Selepas saya ambil alih uh, Tahun lepas Daripada ranking ke-11 Kita naik sampai ke nombor 6 Nombor 6 Kita uh, dapat ranking yang ke-6 Dan insyaAllah uh, Tahun ini saya cuba dapatkan top 5 dan kalau ada rezeki mungkin kita cuba dah nak masuk ke Piala Super sebenarnya tapi saya tak naklah berharap sangat at least saya kata dapatkan top 5 dulu pun dah cukup bagus so mission kita vision kita adalah kita nak senaraikan pada tahun 2025 insyaallah yang mana menjadi kelab mungkinlah mungkin kelab pertama di Malaysia yang disenaraikan ataupun mungkin JDT dulu yang senarai, wallahualam sebab saya dapat maklumat pun mereka ada plan juga jadi kita dah berjaya dah asingkan daripada Uh, Kelantan yang lama kepada Kelantan yang baru iaitu proses persuastaan itu sudah bertukar tangan 100% pemilikan kepada saya. Dan bila mana saya dah pegang 100%, saya bagi, saya berikan semula saham-saham tadi kepada saya punya follower. Ha, uh, saya bagilah sebab saya faham share structure kan. So saya bagi. Dan hari ini sebenarnya pemegang saham Kelantan FC majoriti masih lagi saya dan ada beberapa, ada lebih kurang dekat 20 orang yang lain yang pegang sikit-sikit saham. Jadi maksudnya tu yang saya nak hand over sijil, sijil saham tu. Uh, ada setengah-setengah yang dah, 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 dapat sijil, dia kata dia nak jumpa saya. Boleh, insyaAllah saya akan bagi sijil saham tu sendiri kepada tuan-tuan. So, jadi ini adalah bukti yang kita dah berjaya uh, buat privatisation. Ada yang suka, ada yang tak suka, ada yang kecewa, ada yang tak kecewa. Yelah, tiba-tiba orang Johor datang ke Kelantan. Tapi saya berlapang dada, saya harap semuanya faham bola is a business. Manchester United bukannya dimiliki oleh orang Manchester, Manchester Manchester City bukan dimiliki oleh Manchester City, Manchester City. Jadi kita perlu faham, even Wisentan sendiri memiliki pasukan Cardiff di UK, bukannya orang Cardiff tapi dia adalah dimiliki oleh orang, orang Malaysia. Jadi dengan privatization ini lepas saya memiliki pasukan Kelantan, saya ada plan saya sendiri, antaranya adalah melalui penswastaan dan juga share structure yang saya buat sekarang ni. So inilah gambar saya berjumpa dengan TMJ. Saya dah lepak dengan dia 4 jam, seorang yang rendah diri, seorang yang uh, rendah dirilah. Dia cerita macam-macam. You kalau duduk dengan TMJ ni, tuan-tuan, kalau perempuan mungkin boleh jatuh cinta dengan dia, tuan-tuan. Ah -tuan. uh, kalau perempuanlah, tapi kalau lelaki jangan pula kan, bahaya. Okey, alright. Maksudnya dia sangat rendah diri, tuan-tuan. Dia boleh peramah, dia dia seorang yang uh, dia boleh you boleh duduk dengan dia, you boleh masuk. Dia dia bukan macam Uh, terlalu dia dia masa sebab saya jumpa masa tu atas jemputan sebagai pemilik kelab bola kan uh, jadi tak terlalu protokol uh, dan kita ada kerjasama juga plan dengan USM kita ada meeting 2 3 round dengan USM saya pun dah jumpa Tansi Vincentan untuk perancangan-perancangan seterusnya alright uh, saya dah jumpa dengan uh, memang sibuk sikitlah masa tu lepas saya ambil alih tu Datuk Windsor uh, iaitu pengarah AFC dan Alhamdulillah mula-mula ramai juga yang beranggapan Zam Saham hanyalah mahukan publicity tapi kita dah buktikan yang kita dah beli dan memiliki pasukan Kelantan secara sah dan uh, misi saya adalah ingin disenaraikan di Pasaran Saham uh, saya dah beritahu uh, kalaulah Bali United boleh disenaraikan insyaAllah Kelantan FC juga boleh disenaraikan di Pasaran Saham ini adalah antara media-media yang, uh, yang memberi liputan sangat meluas, sebenarnya Apabila kita ambil alih pasukan bola sepak ni tuan-tuan, boleh hari-hari. Kalau you nak close up abah, hari-hari pun boleh. Sebab boleh katakan tiap-tiap hari nak nakkan berita daripada, daripada kita lah sebenarnya. Uh, so official merchandise, uh, kita pun menjual barang. Okay, kita jual besi, uh, kita jual macam-macam lah, topi dan sebagainya. Dan kita the only club yang sampaikan beras pun kita jual sebenarnya tuan-tuan. Uh, beras pun ada logo TRW. Okay, ni JC baru kita Okay, kita punya mafla produk-produk kita Dan sebenarnya sambutan jualan JC kita Kita dapat hampir RM300,000 tuan-tuan JC saja. Kalau betul-betul kita dapat lebih sebenarnya Tapi masalah PKP lah, masalah sebagainya Sebab kita tak ada pengalaman lagi Tapi kita berjaya menjual Setakat hari ini hampir RM300,000 Dan kita juga ada buat payment gateway TRW TRWP Uh, kita the only club yang ada buat uh, TAW, maksudnya Online Payment Gateway. Baru-baru uh, ni siapa yang buat korban pun uh, pembayarannya pun pakai TAW pay juga. Bagus. Sangat-sangat senang. Uh, di TAW pay uh, kita punya sistem yang mana di, di bawah Kelantan FC. Dan kita jual uh, herbal pony. Uh, beras ni bagus tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasan muka saya ni dah mula kempis sikit. Sajalah aku nak, nak promote punya produk. Jadi uh, ada uh, ni nampak kempis sikit tuan-tuan saya dah turun hampir 10 kilo tuan-tuan uh, makan beras ni sebab dia tak ada kanji tuan-tuan kalau tapi makan bukan sedap janganlah you makan beras ni nak sedap sebab beras ni memang you tak ada kanji bila tak ada kanji tu you rasa macam makan tu tak puas tapi memang uh, tak ada kanji lah eh? you boleh cuba harga dia lebih kurang dalam 5 kilo dalam uh, harga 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 mampu miliklah harga mampu milik Uh, so tiada tiada WFC new coaches and players so ni adalah antara yang barulah Abdul Rahman Nizan Arifin ini adalah pemain-pemain yang paling latest lah di latest mana lah, yang kita masukkan uh, sebagai pemain-pemain uh, untuk memperkuatkan Said Sobri Zubi Azmi eh uh, tiada W official transportation kita pun uh, kita belilah okay, maksudnya walaupun dia hanyalah sebuah kenderaan Hilux tapi kurang kuang kita dah ada aset lah berbanding pengurusan yang lepas. Bukanlah kata pengurusan yang lepas tak bagus. Tapi kita berjaya yang terkini membeli kenderaan eh, sendiri dan uh, kita pun dapat juga penaja daripada mutiara. Uh, dan uh, stadium kita tak ada ambil. Kita hanya uh, menyewa sahaja. Uh, dan kita buatlah sikit-sikit penambahbaikan di padang kita. Uh, kita sebenarnya dah ada padang sendiri tuan-tuan. Uh, padang kita di Pejabat Pertanian Kota Baru kita dah bersihkan, kita dah kemaskan dan padang tu dah sesuai untuk di training lah. Dah ada tar, apa semualah. Okay, insyaAllah kita ada perancangan seterusnya yang mana um, kita kita sekarang dah ada uh, gym, gym ni uh, yang yang ni dia taja. Untuk mengetahui Cik Aizat, kita bakal beli sebuah gym terbesar di Kelantan uh, tapi benda ni PNC iaitu kita dalam proses perbincangan fasa terakhir bersama dengan kalau you pernah dengar, Pakak Gomor. Orang Kelantan pernah dengar tak? Pakak Gomor. Pakak Gomo uh, Gym. Uh, kalau ada perasan kan orang Kelantan sini? Ada. Ada orang Kelantan tak? Uh, kita bakal ambil alih uh, gym tu insyaAllah. Alright. Uh, uh, yang ni adalah Hidfat. Uh, ni kita main training lah. Setiap hari kita training pemain apa semua. Okay. Tuan-tuan nampak uh, training kita ni memang budak-budak pelatih -budak ni memang berlatih bersungguh lah tuan. Uh, jadi uh, walaupun saya orang saham tapi saya rasa saya boleh handle. Uh, setakat bulan 7 ni saya rasa tak ada masalah untuk saya saya uruskan pasukan bola sepak sebab saya dah buat sistem ni apa semua. Uh, training berjalan dengan lancar, sistem uh, pendapatan syarikat pun berjalan dengan lancar apa semua. Alright, so facility vision kita, kita bakal buat, uh, kita bakal beri tanah. InsyaAllah tanah di uh, sebesar 7 ekar, 7 ekar di Kota Baru. Kita akan beli tanah di uh, 7 ekar di Kota Baru dengan harga yang yang ni kita akan buat padang lah. Kita akan buat padang, kita ada plan untuk kita dah siap plan dah sebenarnya. Nanti saya akan tunjukkan ni adalah illustration yang kita akan buat nanti di kawasan uh, kita punya ni lah. Uh, ni antara illustration yang kita dah plan. Kita nak buat lebih kurang tiga padang uh, di tanah yang tujuh ekar yang kita akan ambil alih. Termasuk dengan penginapan dan juga hotel nanti kita akan buat. Insyaallah. Uh, maksudnya ada penginapan pemain, penginapan coach. Semua pemain akan berkumpul di tempat yang sama. Uh, yang mana kita kita tak nak pemain tu keluar. Maksudnya dia duduk kat situ, dia training kat situ, makan kat situ, semua kat situ. Alright? Uh, kita akan buat kafe, maksudnya kita akan buat kafe untuk uh, orang luar datang dan untuk makan. Kita akan juga buat futsal, maksudnya training malam boleh dibuat. Ini adalah propos tanah yang saya sebutkan tujuh ekar tadi tu, di tengah-tengah uh, kota baru. Uh, okay, <tuh> Ini adalah lokasi-lokasi dia. Uh, okay. Uh, InsyaAllah nanti saya akan bentangkan dengan lebih detail kepada shareholder lah Alright Uh, ni kita punya plan, uh, plan kita plan masa depan uh, TRW Kelantan FC. Eh? Alright, kita ada plan, kita ada perancangan yang jelas, okay. Dan kita pun ada plan untuk membuat stadium juga. Eh? Uh, ini jangka jangka masa 5-10 tahun ke depan. Fasa pertama kita nak buat training centre dahulu. So kita ada plan untuk buat stadium kita sendiri apa semua, okay, right? Dan ini adalah perlawanan-perlawanan yang kita ada sebelum ni kita menentang Perak kita menang lawan MSN kita menang 2-1 lepas tu kita TAW kita menang 2-1 Terengganu kita seri lawan Sarawak kita kalah 0-1 lepas tu kita kita menang dengan Kelantan United 2-0 kita menang dengan apa Kuching City 1-0 kita kalah 1-2 dengan Negeri Sembilan kita seri dengan JDT seri satu sama Uh, kita kalah 1-3 dengan Selangor uh, dan yang terkini kita seri dengan TRW dengan Perak yang paling baru ni lah. Dan insyaAllah kita akan ada perlawanan-perlawanan seterusnya. So, jadi kalau you nampak kat situ mata tergini Kelantan, kita cuma beza satu mata. Uh, kalau kita menang satu match, kita akan terus duduk nombor empat. Kalau kita menang dua match, kita akan duduk nombor tiga. Uh, maksudnya tu saya minta pemain-pemain untuk untuk yang musim kedua ni, yang sesi kedua ni untuk menang, untuk kita dapatkan top 5 dan seterusnya. Eh? Alright. Okay, so the Red Warriors future acquisition. So future acquisition, uh, saya dah beli dah pasukan uh, uh TRW, uh, apa PSPS Riau ni. Saya dah berjaya ambil alih. PSPS Riau ni adalah uh, syarikat milik saya 100% sebab duitnya semua pakai duit saya. Okey alright. so saya pegang 90%, 10% lagi adalah bapa ari. kenapa saya kekalkan bapa ari sebab saya nakkan supaya urusan-urusan berkenaan kerajaan dan sebagainya mudah untuk diuruskan. So kita dah proseslah. Ah saya untuk gambar saya ni dah gemuk betul lah gambar saya ni. Untuk mentahan tuan saya dah, dah susut 10 kilo tuan. insyaallah eh berkat mungkin usaha dan juga makan beras TW lah, C promosi lagi. Okey alright. So Zat, kau tak bayar makan sebab kau dah kurus dah. Right. So uh, untuk pengetahuan tuan-tuan, kita mempunyai nama yang cukup besar sekarang ni di Indonesia uh, sebab kita berjaya, the only Malaysian yang beli kelab bola sepak dekat Indonesia. Jadi nanti uh, pengusaha Malaysia jadi pemilik kelab Liga 2 Indonesia ni memang berita yang besar sebenarnya uh, di Indonesia tuan-tuan. banyaklah kalau you, you google tu memang macam-macam dan uh, insyaallah kita jenama TAWFC ni boleh dikembangkan kerana kebetulan uh, TAW juga ada uh, nama dia The Riau Warriors. Yang Kelantan namanya The Red Warriors. Itu so, sama, namanya sama. Lepas tu, yang sama lagi apa zat? Kau rasa? Tak Kota Baru, Kota Baru dengan Pekan Baru Tari, tari acquisition eh. Ha, kota Baru bukan baru. Lepas tu sana pun Melayu. Sana Riau dia mengamalkan Islam tau. Dia punya konsep Islam tu kuat. Ha, cuma dia sebut aku juragan hotel lah. Ha, juragan dia bagi aku sana. Ha, ini antara story-story yang keluar kat Indonesia. PSPS Riau kini dikabarkan telah resmi kelab saudara. Pengusaha Malaysia. Ha, ini maksudnya ha, lepas tu insya mungkin eh tuan-tuan kita akan memiliki stadium Uh, kita sebenarnya dah, dah ada satu stadium dah Kita akan memiliki satu stadium yang Besar tuan-tuan Ni memang story besar lah ni Okay hmm. saya tunjukkan you story dia Okay Kita bakal memiliki stadium Stadium-stadium ni Stadium uh, Stadium ni saya proses Dalam proses untuk ambil alih Dengarkan lah Stadium Utama Riau Okay Pro Stadium ni bakal diambil alih insyaAllah. Akal dimiliki oleh uh, uh, Klub kelab kita. Ni. Besar tak tuan-tuan? Oh, besar. Tuan-tuan besar tak stadium ni tuan-tuan? Sedikit -tuan? dalil kan? Salam. Boleh masuk 45,000 orang. Besar uji Zat? Besar, so, besar. So. Besar kan? Hmm. Masalah dia dah lah buat stadium besar-besar. Kau tahu tak? Tak ada orang jaga Zat. Ya. <laughs> yeah. Ya yeah, Zat. Stadium ni besar, besar gila sat, besar gila. Masalahnya stadium ni tak ada orang jaga. Aduh, saya. Ha, Jadilah, jadi saya dah jumpa pihak pengurusan, uh, InsyaAllah kita akan um, um, kita akan ambil stadium tu. Okey tak? Agak-agak setuju tak kalau saya ambil alih stadium tu? Okey tak? Setuju. Setuju. You tahu tak nak buat stadium tu berapa harga dia? Stadium tu nak buat 400 juta ringgit. 400 juta ringgit stadium tu nak buat. Dia offer saya Over kau faham-faham lah aku Zat Aku datang Itu yang saya nak tahu Jadi Jadi saya datang saya jumpa Saya kata bapak Saya bisa merawati Sebenarnya dia sebut merawati Jadi saya sebut rawat dia Sebab saya kata Daripada dia terbiar Padang tak ada orang rawat Tak ada orang jaga maintenance Saya kata gini lah bapak Bapak pajak kepada saya sekitar Kita minta 30 tahun Kita minta total 50 tahun Konsesi 30 tahun campur 20 tahun Doakan mudah-mudahan dapat jadi kita bayar kepada kerajaan negeri, betul tak? Hmm. Kita bayar kerajaan negeri, kita kita pegang 30 tahun. 30 tahun lagi kita dah umur berapa? Tuan-tuan dah umur 50 tahun, campur lagi 30 tahun dah 80 tahun. Betul tak? Tadi dalam proses tu kita ada aset, kita boleh buat pendapatan, kita boleh buat futsal, macam-macam kita boleh buat. Jadi kita akan lepas ni insya-Allah dalam masa terdekat ni juga kita akan ada satu hotel di Riau, nama dia Hotel Aquatel nama dia Aquatel hotel tu insyaallah kita akan finalize kan saya tengah meeting dah setuju cuma nak bincang pasal harga je dan sebenarnya banyak yang kita akan buat di Riau ni dan yang mana Riau ni kepada yang dah datang semua akan tahu Riau ni bukan macam kampung terceruk bukan tuan-tuan kalau tuan-tuan tengok stadium pun dah macam gini besar jadi tuan-tuan dah boleh bayangkan yang dia ni bukan kampung Okey, dia bukan kampung dan stadium yang kita pegang sekarang ni yang kita training tiap hari Stadium Rumbai. Ini kita training setiap hari. Ha, stadium ni yang kita training setiap hari a uh, apa Rumbai lah. Yang ni kita main training. Okay, kita main training Stadium Rumbai PSPS uh, Riau. Ini adalah pasukan kita tuan-tuan. Eh pasukan kita namanya PSPS Riau. Ha, ini ni bola sepak kita lah. Ah ha, ni bola sepak kita PSPS Riau. Ha, ini kita punya GM tuan-tuan. Ini uh, ni kita punya GM. Uh, Namanya Pak Edu. Okay alright. Jadi insyaAllah lah uh, kita akan buat bina pasukan ni. Uh, dari, dan kita punya pasukan PSP Asial JC. Uh, JC yang terbaru adalah 93 Sport. 93 Sport ni tuan-tuan. Uh, yang terbaru ni uh, belum keluar lagi tapi nanti insyaAllah tuan-tuan akan nampak uh, JC ni kita buat sendiri kita punya brand akan sampai ke sana nanti eh alright tu so, sikit sebanyak lah tentang PSPS Riau. Okay. Di Riau Wore ni anak syarikat under TRW. Okey. So, pada soalan yang bertanya, Okey. boleh buka soalan lah. Uh, Encik Fahrud, uh, sekarang ni TRW, masalah kita, uh, The Red Warriors ni uh, TRW FC tak ada duit. Dia tak ada, tak ada duit. Jadi saya kena pakai duit saya dulu. Saya beli pasukan uh, apa Riau, Riau PSPS Riau. Saya beli pada harga pertimbangan 1.8 juta. Okay. Saya beli Kelantan FC 6.8 juta ringgit. Okay. Kelab sama Liga 2. Indonesia Liga 2. Saya beli yang kat Indon sana, kos kita 1.8 juta ringgit. Itu saya beli. Alright. Saya beli pada 1.8 juta tapi TRWFC tak ada duit. Jadi kenapa tak ada duit? Sebab memang tak ada duit pun. TRWFC mana ada duit. Kan? Right. So jadi dia kelab baru dan dia tak ada dana. Jadi apa saya buat, saya pakai duit saya, saya pergi beli. So, tapi nanti, future-nya adalah saya akan buat share swap, saya akan pindahkan, saya akan letakkan di bawah TAWFC. Pada pertimbangan harga yang saya fikirkan sesuai. Okay. Maksudnya, TAWFC, insyaAllah akan memiliki uh, pasukan Riau, PSPS Riau, yang mana Kelantan FC akan IPO, Riau juga akan IPO. Uh, okay, uh, adakah murah kos kat Indon? Uh, untuk pengetahuan tuan-tuan, Indon ni lagi cewek tuan-tuan. Dia pemain bola sepak, makanan dia tiap-tiap hari kelab kena bayar. Walaupun bukan game. Ah uh, bukan. Dia dia, dia dia macam dia ada asrama. Dia duduk kat asrama tu, makan dia tiap-tiap hari kita siap uh, pagi tengah hari sebab dia pemain bola sepak. Uh, pemain bola sepak ni makanan ni kena jaga. Tak boleh kau bagi dia ayam penyet ayam-ayam tak boleh. Yeah. Nah, dia kena jaga makanan dia Sebab tu kita kawal makanan dia sekarang uh, Okay uh, Kalau PSPS -PS dia IPO InsyaAllah Kalau dia uh, TRW Nanti kan TRW Ginilah tuan-tuan Sekarang saya ada banyak IPO You all doakan Encik Raja dan semua sekali Kalaulah contohnya yang IPO paling awal Adalah Hotel Zamberger Encik Zam saya tak ada Hotel Zamberger punya Korang jangan risau saya akan buat special punya allocation. Zat, kau ingatkan aku ni Zat. Kau jangan lupakan aku Zat. Sebab aku hmm. janji ni. Alright, nanti saya akan allocatekan certain share khas kepada Ali ZPC untuk pergi beli. Maksudnya hmm. tak payah mohon cara biasa iaitu kita allocatekan awal-awal dah untuk Ali ZPC. Yang kau pergi ambil lah kat situ. Faham? Faham Susana. tak faham? Susah nak dapat. Ha, faham tak? Maksudnya macam contoh saya Sitos. Saya adalah Brahman Vasudevan. Ah uh, Dr Aznel kata dia exam tak ada allocation ke? Ah saya allocate kan lah. ah. I allocate ah pandai kau orang pergi ambil. Lepas tu nanti pergi buat loan. Ada uh, macam pink form. Dia macam pink form, ya. Yeah. Uh, ada macam pink form. Confirm dapat lah Confirm dapat. Okey? Ah uh, tetapi mungkin soalan Dr Aznel, adakah bisnes tadi mungkin ah uh, insya-Allah nanti kita target dalam tempoh 5 tahun lagi 2025 IPO. Jadi ni TWFC bawah ni PSPS Riau. So maksud kalau PSPS Riau dia ada dia ada value, dia punya bisnes bagus. Yang TWFC ni akan dapat faedah juga. Okay, alright. Catit catit. <laughs> Insyaallah. Jangan <Jari>, <laughs> disang. Terima catit Islam. Ha. Baiklah. Eh, saya catit dah. Saya dah niat juga. Insyaallah saya ingat. Yang penting kau pastikan Aizat jangan lupa. All right. All right. Okay, saya teruskan. Okay, so ini adalah contoh contoh syarikat. Manchester United boleh IPO 11 bilion. Okay, alright dan uh, valuation uh, Juventus 4.7 bilion, Bali United 428 juta. Tuan-tuan, Bali United ditubuhkan pada tahun 2015. Bapak tahu tahun berapa Ustaz? 2015, 2015 Yes. Bali United ditubuhkan tahun 2015. Tahun 2020 2019, 2020, 2019. IPO Dia dapat valuation 428 juta Tuan-tuan Takkanlah Kelantan FC tak boleh buat 300-400 juta Betul Zat? Okay InsyaAllah So AS Roma 1.4 bilion uh, Tapi sekarang yang valuation yang terkini Semua besar-besar Zat Bukan yang sekarang ni Kalau you tengok yang latest punya company Sebab walaupun kau nampak Valuation 2.5 bilion Kau tak boleh beli saham dia Sebab dia orang corner share Maksudnya di Macam uh, syarikat-syarikat bola ni yogan tak macam saham-saham biasa. Diorang semua pemilik pegang sampai 80%, 90% ada dia controlling, dia tak liquid yang kat orang. Saya tak banyak dekat. Ah ha, ni contoh yang Guangzhou baru ni tuan-tuan. Guanzhou Guangzhou uh, a Tabau ni dia listed 6.62 bilion. So this is our financial roadmap. Sekarang ni kita go on the 6 millionnya ni. Okay, ini untuk soalan-soalan yang tanya saya lah. So kita sekarang berada pada Angel Series A, alright, enam juta punya valuation. So jadi uh, kepada yang tanya berapakah pulangan, you all akan dapat insya Allah kalau lima puluh ribu, you akan dapat pulangan sebanyak, okay, sebanyak empat ratus sembilan ribu, okay, lima puluh ribu dapat empat ratus sembilan ribu, okay. So jadi kalau uh, sekarang masih buka lagi, uh, ada peluang. Jadi kepada-kepada kepada yang berminat, sebab lepas ni 1 Ogos dah berbeza dah. RM250,000 kan. Jadi kepada yang nak, nak ambil satu tranches ke dua tranches tak ada masalah. Alright. So kita ada lagi, kita ada banyak lagi tranches sebenarnya untuk yang ni. Jadi cumanya kita ada, minta maaf lah, masa tu dah suntuk. Jadi kepada yang berminat, kalaulah kita achieve kita punya KPI, kita punya KPI, kita akan dapat pulangan RM719 juta. Okey, contoh you kata Cik Zam, saya nak invest nantilah Cik Zam mungkin tahun depan. Okey, contoh tahun depan kita buka. So you boleh invest RM50,000, dia punya pulangan dapat RM204,000. Atau dalam peratus, RM382,000. Okey, contoh, uh, jadi lagi lambat you labur, dia punya pulangan tu akan semakin menurun. Okey, contoh, kita dah tutup dah. Uh, kita dah tutup yang sini, kita dah tutup. You boleh nak invest kemudian, RM50,000 dapat pulangan sebanyak RM136,000. Okey. Kalau dah masa, tapi tahun 2024 ni, okey, 2023, you nampak kat sini, sebelum masuk 2025, pelabur dah berbeza dah tuan-tuan. Dia dah bukan macam biasa dah. Ha, sebab kategori dah berbeza. Jadi you all nak chip in boleh, tapi saya tak janjikan lah sebab biasanya pelabur-pelabur institusi ni, dia orang labur bukan sikit amount dia orang labur Dia orang ada cash besar kan Macam koperasi-koperasi ni semua Ataupun big-big uh, institution investor Normally dia orang invest besar uh, Dan pulangan dia orang adalah Dia nak pulangan kurang-kurang 100% Kita faham Okay right Jadi kat sini contoh RM50,000 Dia akan dapat pulangan RM80,000 Masa IPO Kalau misalnya dia labur masa IPO Contoh Cik Zam Saya nak labur masa IPO Sebab masa tu EPF you baru dapat lah sebagainya boleh juga, cumanya dia akan follow market price. Maksudnya, kalau you labur masa IPO, ketika hari tu dia naik, you profit, ketika masa dia turun, you akan uh, loss. Tapi kepada yang dah labur awal-awal ni, semuanya akan profit sebab masa ini, dia punya valuationnya adalah kita target kepada nilai 1 bilion. Jadi, uh, ramai yang tanya tadi, Cik Zam, uh, kita punya target macam mana? Okey. So, kat manakah kita punya pendapatan? Okey, eh? ke mana kita punya pendapatan secara ringkasnya saya tunjukkan Okey, okay, kita punya pendapatan uh, yang sekarang ni kita akan design adalah Saya tunjukkan secara ringkas untuk your pencatatan. catatan Di manakah bisnes uh, TRW punya pendapatan? Okey Pendapatan TRW Pertama kita akan dapat daripada pendapatan daripada penjualan tiket. Okay. Penjualan. Okay, penjualan tiket. Ini yang yang setakat ni yang kita nampak lah. So penjualan tiket tuan taklah banyak mana tapi kita dapat home match uh, untuk match home dan juga kalau kita dapat masuk Piala Malaysia apa semua lebih kurang antara dalam 16 kali lah. 16 kali home match. Okay. Satu match tu tuan-tuan, uh, purata dia adalah uh, untuk satu kali match tu MATC. Okey, match lebih kurang dalam 20,000 orang. Okey, kita ambil 20,000 orang. So, assuming kita dapat purata sebab Kelantan ni dia orang agak agak suka tengok bola sebenarnya tuan-tuan. Kita ambil purata saya tanya-tanya dia kata berdarapatlah 15,000. So, kalau kita jual satu tiket RM20, so kita dapat berapa kat? Saya akan dapat 300,000. 300 300,000. Okey. Ah uh, darabkan dengan ah uh, 16 match dah. Kita akan dapat dalam 4.8 juta. Dapat RM 4.8 juta. Okey. So dapat 4.8 juta. So profit margin uh, untuk tiket ni okey untuk tuan-tuan dan -tuan -tuan puan-puan, saya nak ah uh, untuk tiket ni dia punya cost roughly kita boleh katakan close to 50% dah. Ha, Fiji Busan. Besar tak? Okay, right. So, and then kita punya, selain daripada tu, pendapatan yang kita dapat adalah daripada penaja-penaja. Okay, untuk penaja-penaja uh, ni, saya saya tak dapat nak uh, revealkan exactly, tetapi mengikut yang lepas-lepas, satu musim boleh dapat penajaan antara RM5 juta ringgit hingga RM10 juta. Ringgit, bergantung kepada prestasi. So, antara RM5 juta hingga RM10 juta bergantung kepada prestasi. Kalau dekat JC tu, JC sebenarnya kalau di dada, di dada, okay, uh, yang ada logo Zambaga tu, situ price kat situ saja RM3 juta. Standard untuk Liga Malaysia. Kalau dekat lengan, antara RM500,000 hingga RM800,000 untuk promosi tu. So, adalah kat dekat dada, kat kecil apa semua. tu antara penaja-penaja. Nombor tiga, kita punya business model adalah daripada kita punya TRW Kelantan FC Hotel. So, sekarang ni kita dah ada, Okay kat mana kita punya hotel tu? Ok, right. Ini kita ada macam, aa, apa nama tu, untuk TRW ni kita ada macam bayar royalty sikit lah. TRW aa, Kelantan Si hotel. Okay, so ini adalah hotel kita. Okay, ini hotel kita. Okay tak okay tuan-tuan? Mula-mula ini plan dia. Ini hasil dia yang sebenar. Okay tak okay tuan-tuan? Okay. Nice. Mereka okay, cakap boleh tuan-tuan okay. kan? Maksudnya kita kita cakap, kita buatlah betul tak Zat? Yes, betul. Okay, kita cakap, kita buat dan kita dah jadikan dah Dari kenyataan dah Memang dah ada pun Kalau orang Kelantan tahulah hotel ni ada kat sana Ini asal punya design Tapi kita dah berjaya Dalam masa yang sangat singkat 10 bulan tuan-tuan Kita dah ada hotel sendiri apa semua so, Jadi ini kita akan uh, Buat kerjasama dengan Hotel Zambera Dia akan ada pendapatan juga tuan Dan kita ada TRW Resort Resort Villa Abadi yang ni kita akan bayar dapatlah sikit royalty tapi tak banyak manalah kan. Ha, ni kita punya resort. The Red Warriors Villa Abadi. Okay. Ini antara pendapatan-pendapatan yang kita akan dapat uh, daripada sini. Okay. So, uh, ini adalah resort Villa Abadi. Uh, ini resort Villa Abadi. kepada tuan-tuan yang nak tahu. Okay. Okay. Ni adalah resort villa abadi kita. Mesti oh, ada ni pula Zat. Ha, ah, Okey tak tuan dia punya ni? Renang. Okay. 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 Boleh eh Nanti, yuk, Siapa nak datang sini Pemegang-pemegang saham semuanya ada special sikit. You all boleh dapat penginapan serendah RM10. RM10. Ya, yeah, pemegang saham special. Pemegang saham boleh dapat RM10. Okey tak okey? Berapa hari? RM10. Sehari. Ha, sehari RM10 boleh. Kena, kena bayar mahal. Nak bantu kelab. Okay, right. So itu okay. So itu adalah uh, ni. Dia suruh catat juga Azad. Okay, so uh, FC Hotel. Lepas tu kita ada jual beras, tuan-tuan. Uh, kita So buat masa ni kita ada kita punya uh, TRWP. Alright, uh, nanti ini semua ni kita punya. Sekarang ni tuan, uh, kita punya tu bagi saya sebab TRWP kita tak nampak dia fokus lagi apa semua. Nanti saya akan buat macam sama je macam hotel. So uh, over, over the time, kita akan very clear untuk hotel apa semua. So lagi kependapatan kita juga daripada kita punya penjualan apa? Uh, kita punya lah tadilah JC semua tadi tu Sebenarnya kita nak jual Kita punya beras tadi Beras dan juga healthy uh, Healthy food Kita akan jual Maksudnya nanti Di bawah TRW ni tuan Sebenarnya dia akan ada satu cabang bisnes Yang mana dia akan Kita akan Pemain-pemain uh, ni tadi apa semua Dia akan mempromosikan Produk-produk yang berkaitan dengan kesihatan Untuk contohnya macam untuk slimming untuk kuruskan badan lepas ni antaranya adalah yang macam saya lah walaupun tuan tak tuan nampak macam dia kecil sebenarnya dia besar tuan-tuan sebab follower bola ni dia besar so nanti kita punya bisnes juga akan datang daripada Zamburger juga sebenarnya kita akan jual Zamburger di setiap kali perlawanan di stadium kita akan lancarkan satu Zamburger stadium khas yang mana pendapatannya sebahagian kita akan masukkan ke dalam kelab bola TAW Kelantan FC. Dan yang seterusnya Perancangan saya yang paling Yang saya dalam proses perbincangan adalah Kita nak buat hak penyiaran Hak penyiaran uh, siaran bola uh, Bola sepak Yang ni saya dalam proses perbincangan MFL Sebab saya ada satu formula untuk Pasukan-pasukan Liga Perdana ni Liga Perdana ni tak ada keluar TV tuan-tuan Dia tak sama macam Indon uh, Dia sebenarnya di Indonesia uh, Bola sepak dekat Indonesia ni dia orang a uh, dia orang ada dia dia orang tengok live bola tu hari-hari tuan-tuan. Kalau hari dia setiap setiap apa setiap pasukan bola sepak tu dia akan ada buat siaran. Ah uh, dia tak macam Malaysia. Malaysia ni you tengok paling-paling you tengok dekat uh, TV3. Tengok dekat Astro Arena. Tapi di Indonesia orang tempatan lebih meminati meminati bola sepak Indonesia berbanding dengan bola sepak uh, bola sepak luar negara EPL. So jadi apa yang saya nak buat adalah saya nak tie dengan beberapa TV, mungkin RTM, mungkin Awesome TV, mungkin Astro, iaitu saya akan buat satu kita akan buat pendapatan macam mana kelab TWFC boleh dapat pendapatan iaitu melalui produksi iaitu kita akan buat penyiaran bola sepak tu nanti. Maksudnya kita nak buat penyiaran, maksudnya bola sepak tadi itu pasukan Negeri Sembilan lawan Keperak apa semua. Maksudnya Liga Liga 2 ni orang tak pandang sebab dia beri keutamaan kepada Liga Super. Tetapi ya. liga liga perdana ni pun ada peminat daripada Negeri Sembilan, ada peminat daripada Sarawak, ada peminat daripada Kelantan, ada peminat daripada PDRM, ada peminat daripada Selangor dan sebagainya. Jadi maksudnya kita boleh dapat pendapatan daripada bola sepak tadi. So jadi yang yang cakap ada pendapatan daripada billboard juga ya betul tuan-tuan. Mungkin kita boleh buat billboard dan kalau tuan-tuan ada idea Uh, mungkin nak jual pemain ke apa semua Boleh juga sebenarnya pendapatan selain daripada itu adalah Jual pemain Tapi saya tak nampak sekarang Sebab kelab-kelab semua tak ada duit Dia nak beli pemain aku macam mana kan? uh, eh, Jadi uh, adalah itu hari uh, Pasukan Melaka ada beli pemain kita 30 ribu Kita jual satu orang tunik Yang kecil tu saya jual murah-murah je uh, Sebab dia nak pindah Saya kata 30 ribu bolehlah uh, Dapatlah pasukan kita So channel untuk iklan Ya yeah, betul Kita akan buat iklan Lepas tu Lebih kepada Promosi lah Macam contohnya Redtone uh, Red Penaja-penaja ni Banyak Boleh kita boleh jual Dekat baju Jesse Apa semua tu nanti Tapi Masa depan bola sepak tu nak, Sekarang ni Kalau you tengok contoh dia Adalah You ambil contoh Bali United Jesse Dah macam papan iklan Kau nampak tak ke Kelantan dululah. Nampak tak papan iklan? Indofood, Smart Friend, Bank ah ni macam ni papan iklan. Gojek ah ni. Ah jadi sebenarnya tak am lagi insya-Allah Kelantan pun akan papan iklan jugalah. Ah semua masuk penaja nanti. Alright. So kita akan cari duit kat sini lah. Ni macam bola ni macam papan iklan. Tapi tuan-tuan dan puan kita akan buat satu benda yang luar biasa sikit. Kita akan jual kita, saya tengah cari kalau tuan-tuan ada saya tengah nak keluarkan air mineral. Uh, air mi, mi, ni. Jadi kalau tuan-tuan uh, ada, uh, kita nak OEM nanti, kita nak jual air mineral dan kita akan letakkan di, kita nak jual air uh, atau produk kesihatan yang mana kita nak jual bersama dengan, tadilah kita nak letak kat JC Kelantan FC, ya. kita promosi. Ya. Hmm. Jadi kita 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 promosi. Ya kan JC Kelantan FC ya ha, ni uh, JC yang baru kan jadi kita letaklah brand-brand tu sebab kita ada banyak space jadi sebenarnya tuan-tuan saya nak dapat pendapatan yang pendapatan besar tu tuan-tuan nanti adalah datang daripada insyaallah kita boleh jual brand-brand uh, air -brand dan sebagainya lah eh. Uh, nanti uh, dia punya detail tu akan diberikan oleh saya punya ni lah maksudnya brand uh, air uh, brand air mineral saya nak buat mineral ataupun air kecergasan. Kecergasan seperti macam Red Bull lah. Eh. Red Bull ada buat sendiri. Dia buat Red Bull. Okey, ni contohlah. Mas maksudnya nanti kalau tuan-tuan ada idea atau sebagainya boleh bantu saya. Tapi buat masa ni sekarang ni kelab Kelantan ni sebenarnya saya beli pun under value. Sebab dia punya nilai sebenar pasukan Kelantan ni kalau betul-betul adalah lebih kurang dalam 20 hingga 25 juta. Sebenarnya. Bukan pada harga 6.8 juta. Okay, alright. So, at least you nampaklah kita punya sikit sebanyak. Iaitu saya ulang lagi sekali. Kita akan dapat pendapatan penjualan tiket tu yang paling utama. Uh, yang clear, memang clear kita akan dapat lebih kurang dalam 4.8 juta punya pendapatan kat situ. Uh, Penaja-penajaan apa semua sebab kita masih lagi berdasarkan pada unjuran. Tapi nanti saya akan minta saya punya financial controller buatkan. So, penaja-penaja. Lepas tu kita ada Kelantan TRWFC. Kita ada TRWP. Kita ada beras. Uh, dan insyaAllah kita akan... Uh, keluarkan produk berkaitan dengan uh, slimming, lepas tu kita akan jual hamburger, ini semua selepas PKP lah tuan-tuan, so hak penyiaran kita akan buat, lepas tu kita akan ada brand air mineral sendiri uh, uh, apa, seperti air kecegasan lah, uh, iaitu uh, apa, air kecegasan, macam air jenama Red Bull, eh. sebenarnya ini antara kita punya plan-plan, okay Azad, clear Azad eh? ya? Yeah, ya, clear. Okay Azad okay, clear semua tuan eh alright sebab uh, untuk yang, sebab ni adalah pre-IPO tapi kita sebab dia over the years tu dia akan berubah tuan-tuan. Uh, dia punya over the years tu dia akan berubah. jadi uh, macam yang Cik Hafizan daripada digital platform. Betul-betul lah. kita akan buat tu semua. Isotonic semua kita akan buat. So cuma dia punya over the years tu dia akan berubah. Jadi nanti insya Allah kita akan bagi club tu dah stabil sikit. Nanti you akan nampak lebih jelas. Uh, dia akan lebih jelas. Eh? Alright. Orang Kelantan ni ukur ada banyak benda. Dia orang boleh support brand lokal Kelantan. Betul tuan. Betul tuan. Terima kasih. Betul, terima kasih. Okey, kita teruskan dengan kita try ringkaskan. Saya rasa dah nak habis dah ni. Jadi kat sini, kalau you rasa you rasa pasukan bola sepak ni boleh pergi jauh, uh, dia punya return on investment 50,000 akan dapat 409,000 dengan 719% masa IPO nanti. masa tu kita dah ada stadium, kita dah, you bayangkanlah kalau kita dah ada stadium apa semua, insyaAllah valuation kita akan pergi 1 bilion ni tuan-tuan. Kalau Bali United, yelah ini Target 2025 punya calculation Okay alright So jadi kepada yang berminat uh, Untuk apa TAWK TFC Sebab ini masih baru uh, Dia betul-betul baru Sebab yang tahun lepas ni dah tutup dah Okay uh, Tahun lepas ni dah tutup Jadi yang baru ni You ambil peluang Sebab lepas ni Dia pun akan tutup juga macam ni uh, Lepas tu dia pun akan tutup macam ni dan dia akan terus lah Maksudnya Last sekali Okey tuan-tuan Kita IPO <laughs> Dia akan IPO Tapi cuma sekarang ni memanglah tak nampak Tuan-tuan punya happening Sama juga tuan-tuan Dengan saya punya hotel Okey yeah. Kita buka hotel saya, saya buka hotel sekarang Boleh Zainal Aku turun buka hotel Azad Senang Ya yeah, boleh Aku turun jalan je Okey Baik Hotel, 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 hotel. Okay. Boleh tak? Cik, okay. okay. Apa Download. Kan. Dah sudah download belum? Kanan ni download. Okey. Okey. Boleh, okay. boleh, boleh boleh saya teruskan Zat? Boleh, boleh. Sekarang, sekarang nampak slide? Uh, belum lagi. Baik, kita tengok tak nampak. Okey, nampak tak sekarang? Sekejap. Belum. Okey. sekali, lagi sekali. Okey, boleh? Okey, boleh. Okey. So okey, sekarang ni kita cerita hotel pula. Okey, saya nak kena cepat. Uh, saya terus tunjukkan tayar. Uh, you all tak perlu tak, tak perlu ni lah sebab saya rasa you all dah faham dah. Saya dah hari-hari ya, ya, kat Facebook tu. Kita dah ada dekat 2,000 hotel tuan-tuan. Uh, kita ada di Bali. 2,000 bilik, uh, bilik je tu? Uh, 2,000 hotel pula. <laughs> kita ada 2,000 bilik. Okay. 2,000 bilik dan kita ada di Bali tuan-tuan. Kita ada di Bali satu dan insya Allah saya rasa dalam sebulan dua ni kita akan ada dua dua hotel lagi dekat Bali insya Allah. Saya dah finalkan dah. Uh, hotel yang paling terkini tu. Hotel yang bakal kita ambil alih di Bali tu, saya ada lebih detail nanti saya akan insyaAllah. Okay, uh, dan ni adalah senarai hotel yang kita, yang 62 hotel ni tuan-tuan, uh, ada yang beroperasi uh, pada pada bulan 8, pada bulan 9, pada bulan 10, pada bulan 11, ada yang bulan 1 tahun depan. Tak semua hotel ni kita beroperasi sebab kebanyakan hotel ni dalam proses kita renovate, kita tengah tukar signboard. Ha, jadi kalau you tengok kat sini, banyak hotel yang kita ambil alih semuanya berada di Johor sebab saya kenal dengan kebanyakan owner-owner hotel di Johor ni lah. Dan kedua yang terbesar adalah di Melaka. Kita ada lebih kurang dekat, you tengok situ ada berapa tu? Dua, empat, enam, lapan, sepuluh. Di Melaka kita ada dua belas. Di Selangor kita ada lima belas. Di Johor kita ada berapa? Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas. 16 18 20 22 okey right. So ni yang paling latest lah di Johor kita ada 22 di Indonesia uh, yang dia 5 ni zat nah ada 5 ni yang kita bakal take over ni. Uh, nampak tak tu? Ah uh, 5 hotel. Okey, di 5 hotel ni tuan-tuan. Ni yang paling baru yang kita akan take over. Ah uh, okey yang mana ada tanya soalan insya-Allah saya akan jawablah setiap lagi eh. Okey kita di 5 hotel. Di 5 di 5 hotel Bali. Ni lah dia. Ni, ni lah. Memang betul lah ni Zat. Ni lah hotel dia. Saya dah ada meeting dah. Ha, ah, lepas ni you all bercuti pergi ni hotel dia. Lima. Ah, ah, ni hotel dia. Ah, ni hotel dia. Boleh lah. Ah, hotel dia. Di lima. Ni hotel di lima. Ni hotel di lima. Sepuluh ringgit juga. Uh, hotel hotel ialah untuk shoulder lah. Ha okey. Kita boleh. Ha uh, ni hotel di lima lah tuan. Ha uh, ni hotel di lima. Okey ke tuan ni hotel ni? Boleh tak? Hmm, Ini ni, mereka, ni ni gambar sebenar tau, tak ni. Boleh tak? Mereka kata cantik tuan. Boleh ni. eh? Alright. Ha uh, ni ni hotel yang kita akan ambil alih di uh, di Bali dan satu lagi hotel uh, yang kita akan ambil di Lombok nama dia adalah Alam Mimpi. Lombok ah ha, ni. Ni hotel yang kita akan ambil alih di Lombok. Okey tuan. Mana kolam eh dekat, dekat Indon. Ha? Oi, kat Indon tak ada selah. Dia tak ada main-mainnya. Dia orang seriusnya. Sebab dia memang kota pelancongan. Okey tuan-tuan eh, boleh tuan-tuan? Ni kita akan ambil di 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 Lombok. Okey tuan-tuan? Tak mantap. mantap. Okey. Yang ni adalah di Lombok. Okey. So uh, kita akan ada banyak lah. Kita akan ada banyak lagi nanti insyaAllah. Uh, dan kita ada di Ipoh uh, dan seterusnya. Saya uh, terus tunjukkan kita punya plan. Okay, plan ni sangat penting. Okay, kita ada kapsul. Okay, yang ni you kena tengok sini. Kita ada kapsul. Uh, sekejap, eh. Okay, this is the kapsul. Boleh tak aku, aku tunjukkan? Eh? So okay. ni kapsul. Alright, dan yang ini adalah kita punya... Uh, resort dan kita ada kita punya butik. Okey, kita punya bisnes tuan-tuan kita akan ada online travel juga tuan-tuan. Iaitu hotelzamburger.com. Ini kita akan buat macam Agoda. Kita akan buat macam Traveloka. Traveloka. Okey. Mungkin tertanya-tanya. Oh, Traveloka ni famous. Okey. Agoda famous. Tuan-tuan. Hotelzamburger.com adalah hotelzamburger.com ni. Uh, dia akan famous juga tuan-tuan sebab kita akan ada buat strategi baru kita akan buat dan dia akan level-level sebab kita the only syariah punya uh, platform uh, agoda tak syariah, traveloka tak syariah, hotel Zamega hotel kita semua syariah, insyaallah eh? Alright dan kita the only one yang akan buat tuan-tuan yang saya hormati sekian, kita akan ada trading trading ni dia adalah dia akan jual amenities amenities tu kalau buat tuan-tuan tahu, uh, contoh dia adalah macam kita perlukan cadar. Kita perlukan shampoo. Betul Azad? Kita perlukan yes. shampoo. Kita perlukan uh, apa lagi? Kita perlukan uh, bed sheet. Okay, kita perlukan uh, linen lah apa-apa yang bantal. dia perlukan. Lepas tu kita perlukan ada punya pillow. Lepas tu bantal pun kita kena ada pillow sheet. Macam-macam lah. Uh, lepas tu kita perlukan lagi macam sabun nak bersihkan. Lepas tu macam-macam segala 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 hotel punya keperluan tu tuan-tuan. Maka kita wujudkan sebuah syarikat, kita buat syarikat tu yang mana dia akan kita dia akan duduk kat dalam satu syarikat, satu entiti dan entiti ini dia akan supply balik kepada entiti yang lain. Dia akan supply semua kat hotel-hotel ni. Kat Kedah, Kelantan dia akan supply Daripada kita lantik orang orang ketiga, kita akan uruskan sendiri tuan-tuan lepas ni. Okey tak tuan idea ni? Pusing situ je. Okeylah. tak? Sebab kita ada banyak. Kita ada lepas ni tuan-tuan. Kita akan ada insya Allah 200 hotel. Sekarang ni saya boleh target bukan 200. Saya target kalau boleh saya nak 500 hotel. Zat. Gila Zat. Malam ni Zat. <laughs> Aku nak 500 hotel lah. Aku cakap dengan Jared. Aku cakap, Jared, saya mau 500 hotel. Ayah, Azam. Ini macam saya kepala meletup. Tak ada. Ini satu kali saya mau. So, saya nak uh, hotel banyak. Jadi, kita kita nak uh, 200 hotel. Tapi sekarang ni hotel 60 ni pun, tuan-tuan, kalau kita supply barang apa semua, kita boleh untung. Maksudnya, pendapatan kita akan datang daripada online travel tadi, yang mana hotel-hotel uh, lain pun boleh juga masuk dalam dan kita kita juga pengurusan hotel kita juga supply barang-barang keperluan hotel so the whole supply chain tu di bawah kita yang ni jelas tak tuan-tuan clear tak clear don don kata clear tak jelas yes Jelas kan? mm hmm Sebab saya tak nampak dia orang punya ruangan uh, ruangan chat tu okey saya teruskan okey ini adalah organisasi kita tuan-tuan nampak tak gambar tu kecil-kecil-kecil-kecilan total kita punya staff tuan-tuan sekarang ada 148 orang tuan-tuan. Tak termasuk dengan kaki tangan kanan. Kalau masuk kaki tangan kanan, kita ada lebih kurang dekat 173 orang. Jadi kita satu-satunya syarikat yang memberikan peluang pekerjaan kepada ramai orang. Okay? Ini kita punya organisasi cencat lah. Uh, director dia saya juga. Uh, saya Mota boleh ada um, MMC, Syed Mota ada Senai Port, Syed Mota ada Johor Port, Syed Mota ada IGM Plantation, Syed Mota ada uh, Ada apa lagi? Dia ada apa lagi? Dia ada Gula Apa dia? Dia ada zilan, dia ada, uh, zilan, dia ada uh, gula, dia ada bernas uh, Jadi saya pun, saya saya mampu lah, saya, saya mampu untuk uruskan dua tiga benda dalam satu masa Sebab saya ada pasukan yang pandai-pandai untuk uruskan So uh, saya dibantu oleh Cik Arif dan saya dibantu oleh uh, Jared Chia. Jared Chia ni sebenarnya tuan-tuan dia adalah presiden Malaysia Budget Hotel. Jadi Mr. Jared Chia ni dia tertarik dengan idea saya. Uh, sebab masa mula-mula saya ambil alih hotel tu, ambil dia ada dua hotel. Saya take over dia punya hotel. Lepas kita take over dia punya hot, dua, dua, hotel tu, uh, dia dia rasa yang apa yang saya buat ni adalah apa yang dia kata sepatutnya dibuat di Malaysia sebab idea dan strategi yang saya buat ni dia kata sangat sesuai untuk menyelamatkan semua hotel yang mana konsepnya adalah menang-menang. Maksudnya pemilik hotel menang dan juga uh, apa uh, saya juga akan menang dia kata eh. Dan diikut kita. So kita dibantu oleh Cik Alif, Cik K, ni semua saya berkat tangan, tangan lah. Ha, ini kita punya supervisor. Tonton nampak tu macam-macam nama ada David Teo ada, Liu Li, ada, Devina Robilita Felix lah. Maksudnya Christopher Anak Nengedum Vicky Anak Agwin Menunjukkan syarikat kita Bukan sahaja orang Melayu Kita ada kaki tangan daripada orang Cina juga Maksudnya kita adalah multi-racial kami Pelbagai kaum okay. Yang mana mereka semua berpendapat Hotel ini perlulah bersih Hotel ini mesti dijauhi daripada Unsur-unsur maksiat pelacuran Dan hotel-hotel ini mestilah dalam keadaan Yang boleh menyambut customer dalam keadaan Tersenyum, baik dan sebagainya Okay right, jadi Haa uh, saya ringkaskan uh, hotel kita ni adalah um, Apa yang kita nak buat okay, Saya lajukan sikit okay. uh, Sebab saya rasa you all dah tahulah Ni apa-apa semua ni semua saya rasa Okay ni contoh-contoh yang saya take over lah Bila saya take over uh, Jadi kita ada tiga deal uh, eh? Kepada yang tak tahu Saya terangkan kat you all okay. Satu hotel Nak buat satu hotel ni tuan-tuan Hotel Zambega Contoh saya nak buat hotel Okay hotel Zam Saham ni Ini gambar hotel Zam Saham lah So satu hotel zam-zam ni tuan-tuan, kita perlukan 3 juta ringgit. 3 juta ringgit. Kita perlukan 3 juta untuk buat satu hotel. Satu hotel. Dan dia mengambil masa satu tahun. Prosesnya setahun. Jadi 3 juta kalikan dengan satu hotel. 3, 3 juta. Itu standard. Kalau 30 bilik. Jadi bila saya dah buat-buat hotel ni, saya kata, saya rasa inilah waktu terbaik. Kita boleh take over Uh, lebih banyak hotel Sebab banyak owner-owner hotel give up Jadi apa yang saya buat Pertama, saya beli dia punya property Kedua Bila saya tengok harga property tu mahal Kita buat apa Zat? Kita Kita beli bisnes dia Tapi bila kali yang ketiga Saya nampak Eh buat apa aku nak beli bisnes dia Sebab ada hotel yang kita belilah uh, Bisnes yang kita beli Last kali apa saya buat Saya tak beli bangunan Saya tak beli dia punya bisnes saya beli apa? Saya kata saya pajak hotel awak 15 tahun, 20 tahun. Jadi owner-owner hotel pun pelik. Eh, you nak pajak? Macam mana cara pajak tu? Oh, gini. Hotel, granger, you punya family simpan. Hotel ni you nak jual 20 juta. Saya tak nak beli 20 juta. Tapi kalau you nak jual 20 juta, ada pembeli nak beli, pastikan yang you offer dulu dekat saya sebab first right punya apa uh, untuk uh, first right diffuser lah maksudnya saya saya uh, you offer kat saya dulu okey kalau kalau saya tak beli you boleh jual kat orang lain 20 juta tu okey tapi kontrak kita adalah 15 tahun you tak boleh batalkan kontrak ini kalau nak batal you kena bayar ganti rugi so jadi apa saya buat saya bayar hotel grand jet ni 15000 setiap bulan saya bayar 15000 15000 15000 yang mana 10 kali ganda, 100 kali ganda lebih murah berbanding saya buat hotel 3 juta ringgit. Untuk hotel Grand Jate ni, hotel Grand Jate ni kurang-kurang renovation cost sekarang dalam 3.54 juta ringgit. Hotel Grand Jate ni. Lawa tak tuan-tuan? Grand Jate ni? Ya, RKC. Memang lawa. lokasi dia tuan-tuan, depan dia, depan dia, tuan-tuan tahu apa? Depan dia Singapura. Hotel dia betul-betul dekat Singapura. Saya tunjukkan ni. Kita buka Grand Gate lokasi. Hotel. Zambaga. Grand Gate. Betul. Kat mana zat hotel tu? kita tengah ni. Tuan-tuan tengok tak ni? 6, okay, Tuan-tuan tengok sini. Okey, ni adalah hotel Jambuge. Betul? Ya. Yeah. Tuan-tuan nampak tak ni Singapura? Nampak tak? Ni Singapura. This is Singapore. Hotel Jambuge ni, tuan-tuan dekat je Tuan-tuan dekat Tambak Johor, tuan-tuan. Lokasi strategi tak? Ya. Yeah. Depan mall lagi. Ya, yeah, tuan-tuan. Depan mall lagi. So, ni adalah hotel Grand J yang kita pajak untuk tempoh 15 tahun. Okey tak, tuan-tuan? Tuan-tuan rasa okey-okey tak, tuan-tuan? Strategi tak, tuan-tuan? Bayar berapa ibu, tuan-tuan? Saya 15. tak bayar. Orang ingat saya bayar duit 20 juta. Dia kata <laughs> Uh, Karim Bu Yamin, RM10. Ah, yelah RM10. Kau nak tidur RM10, RM10 lah. <laughs> boleh, boleh. Tak ada hal lah untuk korang. Okay, right? Untuk pemegang saham sahaja. Ha. Ah. Tapi hari pertama, bukannya hari-hari RM10. -hari, -hari 10 tak boleh. Kena jelas. Zat? Ah, tu saya cerit. Sama <laughs> <laughs> ah, <ini laughs> pertama sahaja. Okay, so saya ambil. Okay, nampak tak gambar Jericia tu? Nampak tak? Nampak, nampak. Hotel dia aku, dia over. Ha, ini ni hotel lavender saya take over. Ni hotel lavender. Ini hotel Adia di Masjid India. Okay, ni gambar dia tuan-tuan. So, ini hotel Bliss di Johor Bahru. Okay, so saya tunjukkan. Ni hotel kita yang kita ambil alih di Bali. Saya rasa you all dah google dah, dah check dah. Betul tak betul saya ambil hotel di Bali ni. Ini ha, ni hotel di Bali gambar sebenar. Ini kolam renang. Tuan-tuan, tuan-tuan duduk berenang kat kolam ni tuan-tuan. Memang tenang tuan-tuan. Shock tuan-tuan. Siapa yang nak pergi Bali agak-agak lepas ni? Kita nak tidur kat Hotel Zambaga Bali. Agak-agak ada tak kawan-kawan? Kita buat trip ramai-ramai nak. Kita buat percutian beramai-ramai nak. Dia nak je dalam. Okey eh, insyaAllah right, eh. Insya-Allah eh. Kita bercuti ramai-ramai. Penginapan RM10 semalam. Kalau bersama dengan saya straight kalau 5 hari, hari RM10. Okey tak? Dengan saya lah. Okey tak? Wah, hari pertama nak dua bilik sampai tiga hari. Boleh tak ada hal lah. Kan, bukannya kau hari-hari datang Bali tu. <laughs> Betul tak? Okey alright insyaallah insyaallah you all jangan risau jangan risau eh alright okey okey boleh tak ada masalah okey so jadi kita pun akan rebranding hotel-hotel ni kepada jenama Zamberga. okey dan uh, kita dah tukar di Sungai Besi di Putrajaya kita dah naikkan signboard signboard kita di Sunway Mentari di Sungai Besi Sunway Lagoon uh, di Plaza Mahkota di Bentong Pahang di Melaka uh, di Kota Damansara di Melaka di Melaka insyaallah lepas ni di Johor pun kita akan tukar banyak lah sebenarnya kita akan tukar. Okay, ini adalah aktiviti-aktiviti yang kita dah buat dalam masa PKP ni tuan-tuan. Ini kita bukan cerita masa tengah uh, ekonomi dibuka. Ini ketika PKP tuan-tuan. Ketika PKP kita dah berjaya siapkan hotel di Kelantan, di, uh, di, di Langkawi dan sebagainya. Sebab kita punya proses adalah sangat cepat. Kenapa? Sebab kebanyakan hotel-hotel owner semuanya dah give up. Okay? Alright. So, jadi apa kita buat kerja kita kita buat maintenance kita bersihkan kita repair kita buat pembersihan tuan-tuan nampaklah kita punya staff ni tuan-tuan kerja kuat tuan-tuan nak berjaya untuk IPO ni tuan-tuan dia punya pengorbanan dia kena serius jadi alhamdulillah kita kena bersyukur sebab kita ada staff yang sanggup cuci mangkuk jamban ni. Encik Wati ni memang dia ni memang pakar bahagian pembersihan lah sebab dia akan pastikan bilik kita bersih apa semua. Kita akan buat deep cleaning. Lepas kita take over, hotel-hotel tu kita buat pembersihan secara total lah. Dan, dan insya Allah kita akan expand dan kita pun dah expand kat Indonesia. Kita pun dah lawat ke Bali apa semua. Dan lepas ni kita akan buat satu hotel konsep yang mana barista style konsep. Yang mana tuan-tuan pergi dekat kaunter tadi tu, Tuan-tuan uh, boleh order kopi. Tuan-tuan boleh order pizza. Boleh order burger. Yang mana receptionist tadi tu, dia bukan saja tanya, cik nak tidur kat sini berapa hari? Uh, hotel Zambega adalah hotel syariah. Tuan boleh tidur di hotel ini uh, dah, apa jika sudah berkahwin. Kalau belum berkahwin, tuan kena ambil bilik yang berbeza. Uh, dan sekarang hotel ini ada juga, uh, Tuan nak kopi ke? Tuan nak bubble tea ke? Uh, tuan nak cappuccino? Oh nak mocha? Uh, tuan nak... Uh, nak pizza, kita ada zamburger, zamburger yang terbaru, zamburger kambing. Zamburger. Jadi kita kita jual. Okey tak okey tuan-tuan? Banyak makanan. Ah, uh, insyaallah tuan-tuan, kita akan buat prototype ni, okey. So case tadi uh, Mr DIY uh, boleh pergi IPO dengan nilai 23 bilion. Uh, ini Avalian 114 juta ada 2 3 hotel saja dan sekarang ni Hotel Zamberger adalah hotel yang terbesar di Malaysia. Jadi saya lajukan kita ada Hotel Grand Jet nombor 1, kita ada Hotel Zam Saham nombor 2, Hotel Capsule nombor 3, Hotel nombor 4 Hotel Lavender Nusa. Nombor 5 Hotel Zamberger Permas, Hotel Zamberger Yi uh, dekat Permas Jaya, Hotel Zamberger Sekudai Kiri Nombor tujuh, nombor lapan Hotel Zamberger Bukit Indah. Nombor sembilan Hotel Zamberger Plaza Mahkota. Nombor sepuluh Hotel Zamberger Maria Melaka. Hotel Zamberger Heritage Melaka di Melaka. Hotel Zamberger Hang di Melaka. Hotel Zamberger Lawrence, ini gambar sebenar, uh, di Melaka. Lawrence adalah gambar staff saya tuan-tuan. Okay. Hotel Zamberger Enstack di Negeri Sembilan. Hotel Zamberger Putrajaya. Hotel Zamberger Kota Warisan. Hotel Zamburger Tidur dekat uh, KLIA. Hotel Zamburger Kapsul. Ha, ini dah siap dah. Okey. Ha, cuma ada kapsul lah. Ha. Hotel Zamburger. Nombor 12. Hotel Zamburger Sungai Bersih. Hotel Zamburger Seri Bertaling. Ha, nombor 21. Hotel Zamburger Subang Jaya. Hotel kita ni kecil-kecil tuan. Kenapa kecil-kecil? Sebab kita punya hotel ni adalah rumah kedai. Uh, kita nak pastikan sebab banyak orang ingat hotel bajet ni mesti kotor. Hotel bajet ni mesti ada pijat hotel bajet ni mesti ada uh, lipas, mesti ada tikus. Tapi insyaAllah tuan-tuan pergi ke mana hotel Zambaga, kita janjikan pest control tiap-tiap bulan buat pembersihan. InsyaAllah bersih tuan-tuan. Hotel Zambaga Kota Damansara, Hotel Zambaga Sunway Mentari, Hotel Zambaga Sunway Legun, okay. Hotel Zambaga uh, Bentong. Okay. Ini di Bentong, di Pahang memang top tempat dia, lokasi dia memang strategik lah ni. Okey Hotel Zamberger Sungai Bakap, Hotel Zamberger Alzara ni konsep Morocco style. Nombor 28 uh, The Red Warriors Resort dekat Langkawi. 29 uh, The Red Warriors Villa Badi. Uh, nombor 30 Hotel Zamberger uh, apa Kota Baru. Uh, Okey. Hotel Zamberger Makrus. Uh, ini seperti mak saya menamalah. Okey, nombor 32 Hotel Zamberger Kuantan, Hotel Zamberger Jalan Terbrau. Uh, ni lawa ni eh habis hotel sebelum ni hotel zamburger tanpa utama okey ni lawa dalam luar tak cantik dalam dia lawa tuan-tuan nanti luar ni kita akan tukar sebab owner dia ni pemilik pacar gadai Ada ha, dia memang tak pandai nak design-design ni sebab owner dia buat pacar gadai kan jadi kita akan tukar ni kepada hotel zamburger tanpa utama hotel zamburger masjid india ha, ni kat masjid india tuan-tuan kat KL nombor 35 36 di Bali nombor 37 di Taman Peling Rose Cottage 38 Hotel Rose Cottage Nusa Bestari, 39 Hotel Zamberger Mutiara Mas, Hotel Zamberger Kozi Bukit Indah, Hotel Zamberger ni Hot, Red Warriors Hotel, uh, TAW Kelantan, ni Hotel Zamberger Nusa Jaya, uh, Hotel Zamberger uh, Taman Universiti, eh. Hotel Zamberger Grand City di Melaka, Hotel Zamberger Sheraton Ipoh, Hotel Zamberger Muar, yang ni tuan-tuan kalau nak bercuti kita boleh bookingkan seluruh hotel ni sebab dia berkonsep rumah Melayu sangat-sangat selesa. Okay. Hotel Zamberger Gil Garden, nombor 48. Hotel Zamberger Soho. Hotel Zamberger Mariana Melaka. Hotel Zamberger Kozi Danga Bay. Ni tadi saya pergilah yang saya pergi tadi. Hotel Zamberger Kop Town Segamat. Ha, ah, koperasi ni hotel pun dia bagi kat kita juga. Okey, Hotel Zamberger Semabuin, Melaka. Hotel Zamberger Ariana Iskandar pun lawa juga hotel dia tuan-tuan. Ini memang cantik. Hotel Zamberger uh, BL Bandung Hipo, Ipo. Hotel Zamberger Bandung Ipo. ni ha, ini konsep tradisional lah tapi dia heritage punya building. Hotel Zamberger Town. Kop Town Bangsa. Ha, bangsa punya hotel pun kita ambil juga. Nombor 57. Ha, ini yang paling besar, Hotel Wira. Ni Hotel Wira ni dekat Jalan Chowkit tuan-tuan, dekat PWTC. Yang ni kita akan ambil. Ha, dia ada 130 bilik. Ha, ini hotel yang paling besar, 3 bintang kita dapat. Hotel Zamberger Hallmark Inn di Melaka. Nombor 59, Hotel Touch Grand Hotel di Melaka. Hotel Zam, uh, hot, Home Inn Hotel Taman Bukit Segar di Kuala Lumpur. Uh, home Inn uh, Hotel Taman Segar di Kuala Lumpur. Delima di lima Hotel Villa Indo Indonesia, Bali. Uh, dan kita akan ada kita punya website sendiri, Bukit Injin. Uh, InsyaAllah kita akan lancar pada 1 Ogos nanti. Dan kita ada AGM. You all boleh datang ke AGM. Musyar Agung Tahunan kita dah buat dua kali dah. Akhir yang kedua, yang pertama dan kedua, kita akan panggil semua pemegang saham datang. Itu ada wajah Cik Halil kat situ. Dan okay, uh, so untuk venture round ni, kita dilute 18 juta, uh, 18 juta kat sini. Okay. So jadi kepada yang berminat, okay, 50 ribu, uh, you all akan dapat pulangan 240 ribu. Okay, bersamaan 382 yang mana roadmap ni saya akan plan insyaAllah saya akan terus pergi ke IPO lah lepas ni. Mungkin yang dua kat tengah ni saya tak buka, saya tak buka sebab saya rasa sebab saya dapat hotel lagi banyak sekarang ni mungkin kita akan buat terus kat sini Zat. Uh hmm. -huh. Ha, this is my plan. Maksudnya saya nak terus insyaAllah lah tuan. Saya selesai tutup ni habis ni saya terus buat apa plan untuk ke IPO yang mana kita akan terus pergi ke sini. Ke 1 billion valuation. So bagaimana kita dapat 1 billion valuation? Okay tuliskan tuan-tuan. RM50,000 dapat RM240,000. Ha, eh. ha, jadi just at least untuk pengetahuan ni lah. Okay, untuk satu tranches. Jadi kita, kalau kita dapat RM1 billion valuation, insyaAllah kita akan dapat RM240,000. Kalau harga tu naik masa IPO, dia akan naik lagi lah. PE ratio, tuliskan. PE ratio kita adalah RM15. PE ratio adalah RM15. Okay, alright. So, okay. So, jadi sekarang ni kita nak buat calculation sikit. Uh, sebab ada yang tanya saya, dia dah tahu kira. Okay. So, jadi calculation dia agak uh, very clear, straightforward. Okay. Uh, target RM1 billion. Hotel Zambaga. Okay. So, jumlah hotel kita target sekarang ni adalah 200 hotel. Okay. Bilik. Bilik hotel saya dah check eh. Yang terkini purata hotel kita berdapat dalam 35 biji. 35 bilik. Okey, okay, harga sebilik. okey, Harga sebilik purata kita akan jual. Ada yang 200, ada 300. Tapi kita ambil purata 100.5 setengah. Saya cakap dengan you all. Logik tak logik harga bilik 150 ringgit. Logik atau tak logik? Sila jawab sekarang. Cepat, cepat. Okay, Cik. Sampai kata logik. Okay. So, kita katakan, okay, sebulan kita target kita punya occupancy occupancy rate selepas PKP eh adalah 60%. Maksudnya kita tak taklah target semua bilik tu penuh, okey? Occupancy rate adalah 60%. Dan lepas tu kita punya profit margin. Profit margin 30%. Logik ke tak logik tuan-tuan? 30%. Okey, doktor kata logik, Cik Afif pun kata logik untuk 30%. Okey, P ratio, P ratio kita pakai 15. Okey kita okey, logik tak okay? logik. Okey. Yes. So, berapakah valuation? Cuba kira cepat, cuba kira. Hari tadi Okey, hari, saya lupa. Ah uh, darabkan dengan uh, sebulan uh, ada darabkan dengan 30 hari. Lepas tu darabkan dengan 12 bulan. Okay cuba buat Berapa profit Dan berapa valuation Dapat tak RM apa Valuation Kita dapat 1.02 bilion 1.02 bilion Dapat tak tuan-tuan semua dapat Clear tak, tak? Kita dah ada tekan tangan hotel berapa tadi? Kita sebut total? Kita ada 60 60. hotel. Okey. Yeah. kalau kau ubahkan kepada 62? Okey, jap Sama eh. hmm. aje. 62 berapa? Eh, uh, 200 darab uh, 62. Uh, 62 62 okay, darabkan dengan 150 darabkan dengan 60% darabkan dengan 30% profit margin okey lepas tu kau darabkan dengan uh, p ratio 15. Kau darabkan dengan 30 hari Kalikan dengan 12 bulan 30 hari Lepas tu darabkan dengan 12 bulan Berapa kita evaluation sekarang? Evaluation kita adalah 316 juta Kalau apa? RM316 juta. juta. Okay. So, okay. Bayangkan apa jadi apa jadi jika TE kalikan dengan 63 kali. <laughs> Macam ini contoh, contoh, contoh. Kalau kali yang nombor 3 kali berapa kali? Berapa dah evaluation? Ki dah ada 2.3 bilion Sebenarnya Sekarang ni tuan-tuan Sebenarnya Kita dah Bukan Kita punya valuation sekarang Inilah tuan-tuan Kita dah ada 316 juta. This is This is the value sekarang Kalau kita IPO Tapi kita bukan nak target uh, 60 Kita nak target 200 hotel Okay tuan-tuan Dah clear belum target kita Jelas tak Jelas tak Okay so Ni akan ber nilai akan berubah bila okey pertama a uh, iaitu uh, a occupancy. occupancy rate naik harga jualan bilik naik pam lepas tu kita punya uh, jumlah jumlah hotel naik maksudnya kalau dia dia akan lebih naik sebenarnya lebih tinggilah Okay, so tuan, clear tuan semua? Alhamdulillah, laju saya cerita petang ni. Uh, sebab orang lebih... tutup baru. Ada... Okay. Uh, uh, okay. sebab orang lebih tumbuh bercuti dalam negara dari bercuti luar negara dan kalau ekonomi yang naik mereka ambil water terjejak ok terima kasih pada Cik Afzan. betul Cik Afzan. uh, Syahidah, thank you for the calculation uh, saya peserta kelas waktu di Wujudjur muda waktu Anzam cerita kita ada satu hotel je waktu tu Okay, insyaAllah tuan-tuan. Terima kasih kepada Ahmad Fauzi. Ya, masa tu memang kita bawa tu hotel. Sekarang ni kita dah ada 62. 60 hotel lah sebenarnya. 60 hotel lebih kurang. So, jadi insyaAllah doakan tuan-tuan. Saya rasa itu saja. Saya tak dapat nak uh, berbual panjang lagi petang ni. Uh, malam ni. Sebab sebenarnya saya ada tamu. Dah datang ke rumah tunggu tadi. <laughs> itu yang laju sikit. Uh, okay, kepada yang bertanya soalan. Saya mungkin boleh jawab, jawablah satu dua soalan. Okay, selain Indonesia. Negara mana lagi target? Okay, kita target doakan Phuket. Phuket. Kita target Phuket Phuket dan hmm. Singapura Kita target Phuket Dan juga Singapura Kita akan cuba dapatkan Satu hotel di Singapura Satu hotel di Phuket Doakan Dan insyaAllah kita akan dapat Beberapa hotel di Cameron Highland Dan hotel di uh, Juga di Bali uh, Bukan di Bali Di uh, Sarawak dan juga Sabah Okay, ada soalan lain tak? Ada soalan? Uh, bagaimana proses? Okay, kepada yang Pertanyaan um, di Australia, hmm, saya nak buat tapi sebab kita nak fokuskan kat Malaysia dulu doktor uh, untuk di uh, di Aussie, di Australia kalau, kalau ada ada peluang-peluang kita akan cuba masuk lah. At least kita dapat satu kat Australia. Eh? Okay? Alright. Uh, tapi kita try fokuskan kat Malaysia sebab kita senang nak kawal kan. Kalau kat luar negara ni, kita masalah proses nak set up company, kita masalah nak, nak uruskan pekerja Jadi kalau kat Malaysia tu mudah sikit Tapi insyaAllah Kita cuba dah, akan dapatkan beberapa di Phuket Dan juga di Indonesia Dah, dah dapat dah Ha itu So jadi untuk yang lain-lain uh, Okay Bisa, untuk ya? global shopper Untuk global shopper sekarang ni Sebab dia masalah Global shopper Dia punya sistem tu Dia uh, PKP Eh Azad Sekarang yes. ni tengah PKP Jadi universiti tutup Bila universiti tutup Dia susah sikit sebab dia punya untuk yeah, gobel shopper uh, Aiman eh Aiman a uh, gobel shopper ni dia sebenarnya lebih kepada uh, untuk apa poin-poin a uh, tapi masalah PKP bila PKP uh, pelajar universiti tutup dia tak dapat buat proses pembayaran PTPTN tu semua okey saya saya Aiman jelas tu insyaallah cuma sekarang ni that's why Aiman jangan risau pasal gobel tu sebab saya ada sesuatu benda yang saya tengah buat untuk gobel shopper tapi tak boleh sekarang sebab sekarang ni memang universiti tutup. Bila universiti tutup tu kita tak boleh nak buat apa sebenarnya. Eh, alright. Okey, teruskan. Uh, untuk Uncle Zam, Cik Zam. Okay, ada okay, Uncle Zam Holding pre IPO minta Cik Zam mula sikit nak top up dan serius Uncle Zam. Okey, uh, Zat, tinggal berapa tranche Zat untuk Uncle Zam? Uncle Zam kita tinggal 21 tranche saja. Okey, kepada yang nak tambah, kita ada lagi 21 tranches. Jadi uh, tinggal sikit lah 21 tranches tu. Uh, yang paling banyak kita ada dekat bola, sekarang ni sebab saya tak pernah apa, jarang buat yang pasal bola. Jadi yang paling uh, yang paling awal adalah bola sebab bola masih lagi consider sebagai you antara yang paling awal. Tapi kalau untuk yang untuk Uncle Zam, you dah dah fasa yang ketiga dah sebenarnya sekarang ni. Betul Zam? Angel, Angel, series B. Ha. ha. dah series B dah. Uh, jadi uh, you all boleh tambah nanti minta prospectus tu ataupun info memo dengan C Aizat eh. Right. macam mana saya nak join IPO ni? Okey, nanti proses-proses uh, tu semua diterangkan uh, oleh C Aizat. Cuma satu pesan saya, you all doakan syarikat yang saya tengah bawa ni berjaya IPO, doakan uh, semuanya berjalan cantik, berjalan lancar. You doakan kita IPO, insya-Allah you, you all akan profit, kita sama-sama menangis kat puncak nanti. Okay alright InsyaAllah uh, Kita dah ada 60 hotel Kita target nak ada 120 hotel Okay So hotel very clear Kalau you all ada Ada simpanan terlebih ke Kalau ada extra tu InsyaAllah uh, Hotel ni very clear Kita very sharp Sebab saya nampak Dia jelas Sebab dia punya plan tu Macam Allah nampak kan Jelas Sebab mungkin niat kita jelas kan Alright Alright Okey right. So insyaAllah allah saya nak bual panjang. Uh, saya rasa saya kena brief dulu-dulu. Uh, jadi kita boleh kepada yang nak lebih detail apa semua boleh call Azat ataupun call saya sendiri. Nombor telefon saya you tahu 011 327 888 you boleh call saya. Okey right. So yeah. saja terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf kalau ada salah tersilap apa semua. Saya doakan you all sehat dan jumpa nanti di puncak IPO. Assalamualaikum. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Masih banyak. Terima cik, Terima kasih Encik Aiman dan semua Terima kasih banyak kepada Encik Rizal atas perkongsian berkenaan dengan Pre-IPO dan uh, apa, berkenaan dengan syarikat beliau lah iaitu uh, Yuzi Hotel Berhad dan The Red Warriors FC Berhad So baiklah tuan-tuan saya akan uh, ceritakan bagi yang tak pernah apply berkenaan dengan uh, share dalam Uncle Zam Holding Group So insya Allah kita buka kepada uh, TRW untuk Uncle Zam Holding ada cuma tinggal 21 tranche saja maknanya limited lah so untuk uh, The Red Warriors masih ada lagi kekosongan dan UZ Hotel Berhad pun masih ada lagi kekosongan okay first thing bagi yang baru kena tahu dulu bahawa uh, tiga ni adalah berbeza ya di mana Angka Zamanin Berhad berbeza uh, UZ Hotel Berhad dan The Red Warriors FC Berhad di mana The Red Warriors FC Berhad tadi seperti yang Cik Zam pernah kan uh, bisnes bola lah. maknanya core business ni ada bola And then user hotel adalah uh, business hotel, focus to hotel, industry. And then uh, Uncle Holding adalah berkenaan dengan F&B lah. Alright. So untuk uh, rules yang baru berkenaan dengan AC, okay. Dia macam ni, untuk uh, selepas 1 August 2000, uh, 2021, tuan-tuan dah tak boleh dah tak boleh nak tambah, maknanya sekarang ni je yang boleh tambah jumlah tranches tu contoh nak nak 50 nak tambah 50000 boleh. Minimum investment sekarang ni adalah 50000. Dengan syarat tuan-tuan perlu uh, apply dan hantarkan uh, borang permohonan dan buat full settlement sebelum 31 Julai 2021. Selepas daripada tu memang tak boleh. Sebab selepas daripada 1 Ogos minimum investment adalah 250000. Sebab itu adalah daripada uh, rules yang Uh, yang dikeluarkan daripada sek uh, secretary lah. secretary. Kalau tuan-tuan nak top up more than 250,000 boleh, yes boleh. Selepas eh uh, selepas 1 Ogos tu tuan. Tapi sebelum tu memang uh, minimum uh, sebelum tu boleh lah mohon untuk minimum investment contohnya 50,000 ke dua tranches ke tiga tranches. Tapi selepas 1 Ogos five tranches above. Tak boleh uh, tak boleh satu tranche, tak boleh dua tranche. Memang no, tak boleh. So bagi sesiapa yang berminat, okay, seperti yang kita sedia maklumlah uh, kita punya investor semua mestilah tahu berkenaan dengan pre-IPO first thing and then mempunyai account CDS dan uh, pernah berpengalaman invest dalam uh, stock market lah and then merupakan ahli ZPC juga Okay so untuk uh, application seperti biasa uh, yang pertama adalah whatsapp saya lah whatsapp saya nama, email Uh, jumlah investment yang tuan-tuan nak mohon tu Contohnya uh, kalau nak ambil satu tranche, tuliskan satu tranche Kalau nak ambil dua tranches, tuliskan dua tranches lah untuk syarikat apa Alright Okay, sekejap eh saya bacakan ni dulu sebelum saya jawab soalan. Alright. Yang per, uh, yang kedua adalah application letter di mana saya perlu uh, selepas tuan-tuan WhatsApp saya nama, email dan lah, jumlah of investment ni, saya akan hantarkan satu application letter contoh surat permohonan aa, dan tuan-tuan perlu hantarkan ke admin.akazam.com lah. Kalau nak buat penambahan saham pun kena juga buat surat permohonan ni. Aa, semua kena buat surat permohonan. And then yang ketiga adalah sesi interview di mana aa, saya sendiri ataupun tim saya, aa, tim kami lah share operation akan interview tuan-tuan dalam masa yang terdekat selepas surat dihantar dan kita akan buatkan WhatsApp group untuk kita berikan NDA dan term sheet Dan uh, berkenaan dengan steps steps untuk subscribe this channel And then uh, Yes, kita akan berikan NDA dan term sheet ni Seperti yang saya kata tadi, tuan-tuan perlu Hantarkan dokumentasi uh, Dalam masa yang terdekat Okay, untuk documentation ni uh, Sebelum ni memang kita boleh drag Tapi untuk yang ni Siapa yang nak apply Below than 250 Memang kena hantarkan dalam masa 7 hari Wajib wajib dihantar sebelum 31 Ogos eh 31 Julai 2021. More than that memang kita tak akan terima lah untuk this one. Alright, untuk payment pun sama. Uh, deposit payment dalam masa tiga hari, full payment dalam masa tujuh hari. So ni memang kena restrict sikit lah tuan-tuan sebab uh, kita kena allocate kan this one dan terus hantarkan ke company secretary untuk lodge terus tuan-tuan punya share dan dari segi sijil dah memang masa 6 bulan dan mungkin ada lagi yang tak uh, tak dapat lagi saya ada baca beberapa tadi uh, beberapa komen uh, bahawa tonton tak dapat lagi sijil insyaallah kita akan cuba buat yang terbaik lah untuk berikan sijil-sijil tu secepat yang mungkin dan yang dah yang dah ada sijil uh, boleh WhatsApp saya untuk saya kurierkan ataupun saya postkan lah, uh, sijil sijil tersebut ke rumah alamat masing-masing And then insyaAllah uh, insya Allah AGM ni uh, dalam masa terdekat juga bagi Uncle Zaham Holy Berhad dan Yuzi Hotel Berhad Insya Allah pada bulan bulan 8 bulan 8 dan bulan 9 lah untuk AGM ni insya Allah So tuan-tuan akan layak lah siapa yang dapat sijil ni boleh layak hadir ke AGM ataupun EGM Alright Ah, Cik Suhaimi baru lagi Cik Suhaimi ah, baru lagi So nanti kita akan proses lah Dokumen mesti sampai ke Johor dalam masa tujuh hari ke depan sebab kurier kena terlambat sebab PKPR That's why uh, Cik, Bukhari, uh, Cik Bukhari apply secepat mungkin lah So at least kita terima yang so kopi tu And then nanti yang uh, hard copy Kalau boleh lah kalau boleh memang kita nak dalam masa tujuh hari lah untuk documentation yang tak ada akaun CDS lagi tak apa uh, Cumanya kita perlukan masa interview nanti Nyatakanlah kenapa sebab dan kenapa Tuan-tuan nak uh, apply this ya Okay Untuk uh, Encik Zam uh, Nombor Encik Zam nanti boleh tak Encik Syafiqah boleh uh, tuliskan nombor Encik Zam 01 Lagi yang Encik Zam ya. Cezari okey, Cezari tak dapat lagi. Okey, nanti saya WhatsApp Cezari untuk sijen ni. Yang nak top up user holding akan ada berubah 6 stage. Cik Syah uh, a okay. Kalau cik a uh, Syah nak top up, contohlah Cik Syah dah top up pada uh, co-founder round. Okey. So nanti kalau nak top up uh, investment yang terbaru ni a uh, Cik Syah akan masuk dalam uh, series yang baru maknanya Angel series B punya return contohnya RM50,000 uh, dapat RM240,000 tapi yang share yang lama adalah mengikut uh, uh, stage yang lama lah macam tu maknanya dia ada dua, dia akan ada dua sijin Okay, uh, Cik Syafiqah akan tengokkan CJ-CJ tuan-tuan, jangan risau Alright, yang belum dapat lagi Okey, uh, daripada Cik Tukiran selepas 1 Ogos dah tak boleh beli satu tranche 50k kena beli 5 tranches minima. Itu yang saya faham. Ya betul. Memang betul eh. Selepas 1 Ogos memang tak boleh beli satu tranche 50k kena beli 5 tranches at least untuk selepas 1 Ogos 2021. Oh, Maknanya lebih daripada 250,000. CJ User Hotel kita dah ni dah. Kita dah kita dah hantarkan agreement take up share and then uh, kita akan proses lah InsyaAllah dalam masa terdekat juga untuk user hotel, dah tak lama dah Cik Karim pun saya akan uh, saya akan ni juga saya akan tengokkan juga insyaAllah Okay Cik Shah. okay uh, Cik Shah sebelum ni contohlah Cik Shah uh, Cik Shah invest dekat Uncle Zam Holding contohnya pada co-founder stage Okay so apabila top up Cik Shah akan masuk under yang yang lama tu still ada tapi yang baru ni akan masuk dalam angel series B. Maknanya return ikut kepada angel series B. So Cik Syah kan ada dua, dua stage kat situ. Faham tak Cik Syah. Tak apa nanti Cik Syah kita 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 saya saya boleh call Cik Syah untuk terangkan. Alright. Okay uh, untuk angka zam 50,000 estimated dalam uh, kalau kita hit 1 billion variation pada pada stage ni adalah dalam 240,000 juga range macam tu lah 200 something sama macam usual time Alright so sebelum tu saya ni lah saya uh, apa untuk yang ni apa yang perkara pertama yang perlu dibuat adalah whatsapp dulu lah Whatsapp saya, yang penting sekarang ni whatsapp saya nama, email, jumlah investment dan syarikat apa yang tuan-tuan nak invest lah contohnya macam Yuzha Timberheart ke, The Red Wars FC Berhad ke ataupun Uncle Zamor Berhad, Alright, so memang kita tak banyak So nanti apa-apa boleh whatsapp saya, bagi yang tak clear Cik Shah nanti saya akan hubungi Cik Shah semula untuk berikan penerangan lanjut lah berkenaan dengan uh, stage tersebut so tuan-tuan uh, saya mengucapkan saya selaku wakil uh, daripada Uncle Zam Holding Berhad uh, Uncle Zam Holding Group mengucapkan terima kasih banyak-banyak atas kerjasama tuan-tuan uh, dan uh, kesudian tuan-tuan untuk hadir ke taklimat saham PDIP pada malam ini insyaAllah mungkin uh, selepas ni tak ada lagi untuk user hotel memang uh, Cik Zam dah kata tadi dan sebelum ni pun Cik Zam ada cakap dengan saya bahawa This one is the last stage before kita jump to IPO lah maknanya uh, Venture capital round ni is the last stage untuk kita subscribe Sebelum kita jump to IPO Mungkin dah the next stage dah tak ada lah untuk kita subscribe And then ini adalah peluang yang uh, The latest lah bagi saya untuk kita top up investment contohnya satu tranche uh, Below than 5 tranches kalau kita ada duit lebih kalau tuan-tuan ada duit lebih ke bolehlah subscribe di share tapi dengan niat bahawa tuan-tuan percayalah bahawa bisnes kita boleh pergi ke IPO ataupun syarikat kita boleh pergi IPO satu hari nanti so terima kasih banyak-banyak tuan-tuan boleh hubungi saya ataupun Cik Syafika sendiri untuk keterangan yang lanjut saya uh, akhiri dengan wabillahi taufiq wa'alaikumussalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kami mendoakan agar pelaburan tuan-tuan sentiasa aa, mendapat keuntungan insyaAllah. Terima kasih Cik Afif. Ini nak Johor Cik Afif. <laughs> Cik Irwan, terima kasih Cik Saini, Cik Safwan, Cik Abdul Razim, selamat malam. Terima kasih banyak-banyak. I control away the pieces that you gave, betray in a way, often I'm stuck on my back. How could you do this? Truth is for a while I'm out right of your space Far away Until the distance Passes late It's like this, a new journey My heart has said Enough for pain Once a fool Now I'm Away Hold me not Give me back My mind My thoughts you, stop me to care. Yeah. Could the night help me shut you out? You gave me a lesson not to go. Recording